Jadi insyaAllah nah, kita nak masuk pada tajuk kita Isra' dan Mi'raj. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayatnya, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Jadi Isra Mi'raj kita duk dengar setiap tahun. Lepas tu kita duk dengar learning kemungkinan nak-nak malai ada tubik di dalam YouTube. Nak-nak malai tubik dalam YouTube, nak-nak malai setengah daripada guru-guru duk baca dalam YouTube, duk laisuk ke apa, ada setiap-tiap malai. Cumanya kita dengar ke tak dengar. Tapi kita kena dengar. Supaya kita semaya dah kini dah maya pula. Pati ini maya, esok nak maya pula. Kenapa? Karena ini satu perintah Allah Subhanahu wa taala yang titah kepada kita, yang perintah kepada kita, yang tutup kepada kita kena semaya setiap-tiap hari khamsa salawatin, yakni lima waktu nak semaya tiap-tiap hari. Maka Isra Mi'raj tahun lepas kita dengar, tahun ni kita dengar. Marang misalnya kita dengar, ada terulang kecek, kita dengar. Kemudian di dalam syarat-syarat yang kita nak dapat ilmu Allah Subhanahu wa taala, salah satu kita dengar, kita kata kita tak biasa dengar. Kita reti, kita tak biasa reti lagi. Inilah syarat bagi Allah Subhanahu wa taala nak mencapokkan ilmu dan pola pengetahuan ke dalam dada kita. Tapi kalau kita benar ni ku dengar dah, marang ku dengar dah, marang dulu ku dengar. Ining orang macam ni kalau perasaan dia lagu ni, Allah Subhanahu wa taala tak bagi ilmu pengetahuan pada dia. Kenapa ibu apa? Karena para-para guru ada pesan kepada kita, walaupun benar ni membiasa mengaji dah, membiasa belajar dah, tapi mu rasa oleh hati mu tak biasa dengar lagi, mu tak biasa nah dengar lagi, tak biasa tepuh lagi, tak biasa berjumpa. Barulah Allah Subhanahu wa taala nak mengisi dalam dada kita ilmu-ilmu dan pula masalah cerita Isra dan Mi'raj. Kemudian Isra dan Mi'raj ini peristiwa yang makruf dan pula perkara yang berlaku yang besar. Perkara yang berlaku yang orang panggil yang masyhur di kalangan-kalangan umat Islam seluruh dunia. Sama ada daripada orang Jawi, sama ada daripada orang Arab, sama ada daripada orang kulit putih, kulit hitam, kulit merah, semua tahu peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi kita berjalan pada waktu malam sekali Jibril alaihi salam mari daripada kota Mekah, mari sampai kepada Madinah, mari sampai kepada nah Baitul Maqdis. Ini Isra Mi'raj. Apa Isra Mi'raj? Isra ni makna memperjalan Allah Subhanahu wa taala akan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam. Kemudian Allah Ta'ala sebut dalam ayat kata bismillahirrahmanirrahim, subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Atau kama qal sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala kenapa Tuhan kecek dengan subhana? Kenapa ibu apa? Ayat lain Allah Ta'ala tak kecek dengan subhanah, kecek dengan alhamdulillahillazi tengah-tengah dah. Tapi ayat ni Allah Ta'ala wakil dengan apa? Subhanah. Dia katanya al-hikmah fi iftitahi hadzih surah bitasbih. Dia kata hikmah dan pula tujuan Allah mulakan ayat subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala mempermula akan ayat ini dengan lafaz subhana?
apakah hikmah dan gapakah rahsia, apakah tujuan Allah Subhanahu wa taala. Dia kata tu baik dua macam, dua wajah, dua pandangi daripada ulama. Allah taala mula pada ayat ni tasubhanah. Hikmah yang pertama, Allah Subhanahu wa taala mula dengan subhanallazi hanaba. Ahaduha, salah satu daripada wajah Allah taala mula dengan subhanah, annal araba tusabbihu indal amril ajib faka'annallahu ajaba min khalqihi bima asnadu ila rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min alistihza'i wasukhriyati. Hikmat gapo demo tanya kita hai ganu ayat ni Allah Subhanahu wa taala mulakan ayat ni dengan kata subhana. Adapun ayat lain tu hai mula dengan alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard waja'alaz zulumati wan nur summal ladzina kafaru bi rabbihim. Tu hai mula dengan alhamdulillah. Setengah daripada ayat Allah Ta'ala mula dengan kul huwallahu ada, kul a'uzu birabbil falak ada, dengan kul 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 pak kul. Tapi ayat hak Nabi nak Isra' dan Mi'raj ni, Allah Subhanahu wa Ta'ala mula dengan subhana. Tubik dua wajah, dua pandangan daripada ulama. Ulama kata pertama, annal araba ialah sesungguh bahasa orang Arab. Orang Arab kita kenal, orang Arab yang ada Arab ni, ada Arab Kedah, ada Arab Badawi, Arab kampung. Arab kampung yang duduk ke tepi-tepi bukit dan tengah-tengah padang, yang pera kambing, yang pera kibah, yang pera biring, lepas tu yang pera situ, yang buat kemah, yang duduk situ, apabila upai habis situ, dan yang pergi tempat lain pula, tu dia panggil Arab Badawi, Arab kampung. Kemudian Arab ni, tusabbihu. Dia kata, subhanallah. Di mana tasbih Arab? Indal amril ajib. Di sisi dia tengok perkara yang pelik, Arab kata subhanallah. Ha, orang Arab, ha ni kita kena ubah kat ni. Apabila kita tengok orang pelik masuklah kampung kita janguk, kita nak kata, "Oh, janguk we dia tu putih sembuh." Ning orang tak kecek, kalau kita kecek bag ning pasal ning orang panggil tak kena dengan cara. Ha ni ibu apa ni? Kita kena ubah. Misalnya kita tengok anak kampung kita seorang ni, apa budak ni janguk tu lalu, ya kita tak boleh kata dia kata, "Oh, janguk weh, putih sembuh, budak ni malai kare nak tidur," tak boleh eh. Sebab tu orang panggil kadang-kadang ya jadi ain, ya jadi nyakit ain, ya jadi nak tidur, tak boleh. Sebab apa? Kita pergi tengok budak seorang janguk tu, "Oh, janguk budak ni, putih sembuh budak ni, eh pelat budak." Ya tak boleh katalah tu. Kalau kita tengok satu perkara yang pelat, kita tengok budak janguk pelat, ataupun kita tengok orang tino janguk pelat, ataupun kita tengok lelaki janguk pelat, kita kena kata subhanallah. Baru budak tu tak teriak. Misalnya anak budak Arab kan, budak ni beranak nari Arab klik kampung mari tengok, "Oh, comel budak ni, putih sembuh, eh anak tak ada gamuk." Malah kare budak tu nak tidur tak leh buat apa. Oh. Ha, sebab tu kita nak tukar ni, kita ngaji dah Isra' Mi'raj dengan umat akhir zaman, Isra' dan Mi'raj dengan keadaan umat di akhir zaman, kita nak guna lagu ni. Sebab apa tu kecek? Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Tu kecek dengan subhana. Apa faedah? Apa hikmah? Apa tujuan? Apa rahsia Allah Taala? Yakni kita bila kita tengok barang pelik kita tukar lah dah. Subhanallah. Kita tengok orang janguk pelat, subhanallah. Kita tengok masalah orang ni kaya pelat, subhanallah. Kita tengok orang ni hijau jaya, kita tak subhanallah. Kerana orang Arab apabila dia tengok syai'un ajib, dia kata subhanallah. Kemudian ketika ni Allah Ta'ala subhanallah kata subhanallah, kerana faka'annallah, maka seolah-olah Allah Ta'ala ni ajabah atau hewasa pelat. Pelat min khalqihi, daripada makhluk Allah, daripada kejadian Allah. Bima asnadu, dengan barang yang bersandar mereka itu, ila rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah Ta'ala seolah-olah yang ni Tuhan pelak daripada makhluk Allah, daripada kejadian Allah, daripada kafir Quraisy, daripada fuqara Quraisy, dia bersandar kepada Nabi minal istihza, daripada bersenda-senda
dan buat Allah-Allah. Boleh jadi kau Muhammad nak ke langit sehari semalam duk Mekah pergi Madinah, Madinah mari pada Madian, Madian mari kepada Baitul Maqdis, lepas tu nak ke langit lepas semalam ni tak ada gamuk. Seolah-olah Allah Ta'ala tu pelik daripada makhluk daripada kafir Quraisy ataupun orang Arab Quraisy yang mengata kepada Nabi tak ada gamuk Muhammad kecil lah tu. Tuhan pun sebut kata Subhanalladzi asra bi'abdihi layla minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Tuhan sendiri berasa pelak dengan kafir-kafir Quraisy, dengan fuh-fuh Arab Quraisy yang mengata Nabi Muhammad bahau tu tak boleh jadi nak gawa Isra Mi'raj jalan pada Mekah sampai Madinah sampai Baitul Maqdis nak langit yang ketujuh. Weh, tak ada gamuk. Tuhan pelak. Tuhan sendiri berasa pelak. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala kecek dengan subhanallazi ni apa? Ayyakuna kharaja makhrajar raddi alaihim li'annahu sallallahu alaihi wasallam lamma haddatsahum anil Isra wal Mi'raj. Tujuan yang kedua boleh Tuhan mula dengan subhana ni bahawa seadalah keluar makhrajar raddi alaihim, tempat keluar rad di atas mereka itu kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma haddatsahum, tak kalau Nabi itu bercakap, Nabi itu berkecek daripada Isra, kadzabuhu, bakik bohong mereka itu akan Nabi. Nabi turun mula-mula sekali Nabi royak pia yang malam tu nak berlakukan Isra Mi'raj tu, Nabi duduk di kawasan Masjidul Haram, duduk di kawasan Al-Hajarul Aswad. Kata setengah malam tu Nabi duduk tidur di rumah Ummi Hani. Nabi tidur di rumah ke apa? Orang panggil dah. Di kawasan di rumah Ummi Hani yang ada di kawasan nah, negeri Mekah ataupun di Masjid Mekah. Lepas Isya tu kata setengah Nabi duduk di Al-Hajarul Aswad. Kata setengah Nabi saat itu duduk di rumah bagi Ummi Hani. Kemudian Nabi duduk situ saat itu, datangkan malaikat-malaikat Jibril, Israfil, turun mari ke langit. Ini asal pucuk Isra Mi'raj. Lepas tu, apabila Nabi serah, habis saat itu turun mari ke langit, Nabi royak kepada Ummu Hani, lepas tu panggilkan fuak-fuak kafir Quraisy, sebab kafir Quraisy tu bohong, bakit batal. Tak benar, Muhammad bohong. Banyak jatuh jadi murtad. Sebab tu Allah Ta'ala mula dengan Subhanalladzi asra bi abdihi layla. Kemudian Allah Ta'ala tersubhanalladzi asra bi abdihi layla. Maha suci Allah memperjalankan akan seorang hamba. Tuhan tak ibarat tak asra bi Muhammadin. Tuhan saat ni tak kacak dengan tak asra bi Muhammadin ataupun asra bi Rasulih. Tak. Cuba kita faham ibu bapa. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala tak kacak asra bi Rasulih ataupun asra bi Muhammadin? Ini kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala ia sangat-sangat suka dengan kata hambanya. Hamba Allah, walaupun hamba tu Nabi, walaupun hamba tu Rasul, walaupun hamba tu orang lebih, walaupun hamba tu orang mulia, Allah Ta'ala suka ibarat dengan kata abdihi, hambanya, hamba Allah. Ini sebab tu Allah Ta'ala ibarat dan tuturan takbir dengan kata bi'abdihi layla minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kemudian, dah lakukan Isra Mi'raj. Kemudian berlakukan Isra Mi'raj saat itu ketika Nabi saat itu dah duduk mana? Ialah duduk di kawasan Masjidul Haram, ialah di kawasan Baitul Gaba, Baitu Ummi Hani ataupun kawasan Al-Hajarul Aswad. Kemudian ketika tu Nabi duduk situ, datang Jibril. Diriwayatkan gapo dia? Ruwiya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dicerita Rasulullah ni qal, berkata Rasulullah, lamma kanat laylatun usriya bi, tak kalau ada satu malam diperjalan aku daku dengan waktu malam, diperjalan akan daku pada waktu malam, wa ana bi Makkah, aku ada di kota Mekah, Nabi aku duduk di kota Mekah, yakni di kawasan Al-Hajarul Aswad. Lepas tu duduk di kota Mekah sana ni bainan naumi wal yaqazati, di antara Nabi duduk tidur dengan duduk selik.
duk tidur dan jaga mana? Duk seling-seling. Lepas waktu Isyak sembahyang Isyak, Nabi duk seling. Antara jaga dengan tidur. Apa antara jaga dengan tidur? Yakni Nabi duk seling. Apabila Nabi duk seling, ja'ani Jibril faqal, maka datang akan daku Nabi tak boleh Jibril. Jibril pun mari. Pak Jibril ni satu malaikat orang panggil yang tugasnya siapa dia? Nanti wak datang wahyu, wak turun wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala mai royak kepada para-para nabi dan para-para rasul, dan Mikael tugasnya nanti wak turun ujian sat ni Mikael tugasnya dia. Kalau tu ujian ni Mikael orang panggil sai bagi Jibril. Mikael nanti wak turunkan rezeki daripada Allah. Jibril nanti wak turunkan masalahnya wahyu kepada para-para nabi. Turun Jibril dan Mikael mari ke bumi. Maka Jibril kata anak, ya Muhammad, kum, bangun. Nabi duk seling. Kata setengah Nabi duk seling di kawasan Al-Hajarul Aswad. Kata setengah Nabi duk seling di rumah Ummi Hani. Kemudian apabila Nabi seling, Jibril mari kata, kum, bangun engkau ya Muhammad. Fakum tu, maka aku pun bangun. Nabi kata, fa'iza Jibril, maka tiba Jibril saat ni tua ma'ahu Mika'i sekali dengan Jibril tu Mika'i. Maka Jibril kata kana iktini he Mikael wari bitistin min gaba isnatain bitistin mimma izamzam, membawa datang dengan dua batir daripada izamzam supaya aku nak menyuci akan hati Muhammad. Ibu apa ni dalam hati kita ni duk royak deh, bagi ulama-ulama tasawuf yang perlu sangat di sini. Ha, tapi bagi kita di hari ini tak ada bergaduh, duk bergaduh hak luar, lek dalam itu tak ada pihak gaduh. Pakak duk cuci lek luar, ni lek dalam duk hitam, duk karak, duk gapo, tak ada gaduh ni dalam ni. Sebab tu kita ngaji kena ngaji tiga bahasa. Kena ngaji tauhid, patu kena ngaji fiqh, patu kena ngaji apa lagi? Kena ngaji tasawuf. Bagi orang ngaji tauhid, ya tak ngaji tasawuf, orang panggil ya tak sempurna ibu apa. Sebab tu kita perlu di dalam kampung kita ni tu imej ni kena berat tetangi akidah we kuat sikit. Tapi lah ni kita duk tengoklah kampung-kampung duk bergaduh kita bekah banyak sekali. Sebab hari kampung duk tanya masalah ni. Lepas tu buat ceramah-ceramah pun banyak dia orang yang bekah ke harusul tak ada gimana. Sebab hari kampung tu asal baca harusul payah. Kena duk bilik bujuk kidah bakar mukhalafatuhu ta'ala. Oh payah. Malah nak baca tu email pun baca berapa lama tu orang korai. Orang korai, kohile. Lama-lama malah nak baca tauhid ni. Bahawa nak duk bila wujud kide baka mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis qiyamuhu ta'ala binafsi. Malah. Ibu bapa cuba pehel. Ibu bapa cuba fikir. Ni amba nak seli-seli sikit ni. Isra' dan Mi'raj serta umat di akhir zaman. Kamar dia cuba kita tengok ibu apa. Ulama-ulama hok masuk di taning kita dulu dakwah Islam di sini wak riga apa? Ulama masa kak-kak beribu tahun mari masuk dalam taning ni. Daripada ulama-ulama Yame, daripada Syekh Sa'id gapo kita dengar cerita-cerita taning dulu. Orang yang jadi Islam sini siapa ya? Ialah daripada ulama-ulama negeri Arab. Daripada ulama-ulama daripada negeri Yame yang wak riga agama tempat kita. Tapi ulama-ulama ni ya wari tetengi akidah pada kita. Ya wari dakwah tu cara menegar pada kita. Cuba ibu bapa pergi tengok Quran di Kuala Terajih. Amba biasa pergi masa budak-budak ada Quran dua buah. Ni kita masuk cerita Isra' Mi'raj. Nabi sallallahu alaihi wasallam nak jumpa dengan Allah. Bukan semata nak naik tu boleh naik lalu. Bukan boleh nak jumpa lalu. Malaikat penting tu juga nak. Tujuh bersihkan hati Nabi. Belah hati Nabi oleh Jibril. Suruh mendatangkan iktini bitistin min zamzam. Mendatanglah oleh engkau dengan satu batai daripada azamzam untuk menyucikan hati Nabi SAW. Bukan duduk nak jumpa dengan Tuhan boleh je. Tak. Kena menyuci hati dulu. Kena bersih hati dulu. Kena wear karat hati. Darah hitam ada dalam hati Muhammad ni. Kena wear dulu. Itu perlu ibu apa? Kita dah sedar kata kita ni gini dah, wa amal pernah dah. Tapi hati kita dah gapo tiklah ni. Setara Nabi, penghulu bagi Sayyidul Mursalin, Sayyidul Anbiya,
Nabi dikatakan penghulu bagi Nabi dan penghulu bagi mursalin. Ketika nak jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, malaikat Jibril kena belah dada Nabi, suruh Mikail bin Azamzah mari basuh darah hitam hati. Karena nak jumpa dengan Rabbul Alamin wa Rabbul Alamin. Malikul Alamin, Mudabbirul Alamin. Nak jumpa dengan Allah Taala kena we benda karat hati we. Bukan duduk-duduk kita nak boleh temu dengan Allah. Nak temu dengan Allah, satu hari kita dengarkan Isra' dan Mi'raj. Mula-mula sekali Tuhan kacak dengan Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Waktu malam Allah Ta'ala berjalankan Nabi. Dan pula pada waktu malam ni, belum nak naik Nabi, nak jalan Nabi, belah dada dulu. Belah dada. Nak wek apa? Nak wek karat hati, darah hitam di belah kiri ni. Ni darah hitam ni. Sebab apa kita semaya duduklah tu, sebab apa? Kerana semaya tak berat lagi ni. Kita maya cuba perhati maya sebab apa? Timin kata maya tu kiri tu menotaklah tu nak berat kiri sikit. Sebab apa? Sebab nak wi hati kita tetap dan tenih tika kita kiri. Dah, kita maya cuba tengok semaya kita tok tangi ni. Boleh dua basa tangi. Nak tok pesen ni boleh ni. Belah-belah kita ngaji Isra' Mi'raj kita tahu kapekoh hati. Ni berapa jangan ada buat ikut se nah jangan ada buat ikut se buat ikut se kan saja supaya menego kerak kita ni ai saja ke beli pun tak ada rega jual kerak dah ada ting-ting ada king-king ada tanah guni-guni tapi kerak kita tak nak harga nah ai saja capung tanah semahie effort kita apa supaya tu ah maye malah kata pelkok dahi-dahi we dahi kok lutut kadang-kadang gonjel sebab lutut gawa sujud banyak dah. Tapi kelih akhirat, harga tak ada. Timengi tak naik timengi. Rengi rapung timengi. Sebab apa? Maya tak kena. Cara letak kia pun kadang-kadang ikut sis. Tengah-tengah wereng lagi. Allahu Akbar. Hei, tengok jaga ya. Ada kan ni? Pesan ni? Pesan tak pesan ni? Pah kena ke tak kena? Jawab kata tak kena. Pah boleh pahala dapat lah ni? Tak boleh pahala sebab tak kena dengan kaifiyatus solah. Hak Nabi hajar. Ulama hajar Nabi kata, "Sallu kama raaitumuni usalli." Kamu semaya semacam mana mung tengok ku semaya? Pas kita de dak dengan Nabi. Kita sekarang de kedak dengan Nabi. Kita de temung dak dengan Nabi. Tak de. Sahabat tak pun de dengan Nabi, tapi inde dengan sahabat. Kita tak de dengan Nabi. Pas kita nak tengok semaya Nabi, kena tengok di dalam kitab-kitab ulama. Kena tengok ulama-ulama semaya mana, lagu mana ulama semaya, le kitab royak mana, lagu mana. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Al ulama warasatul anbiya." Bermula para-para ulama ialah orang yang dapat makan pesaka Nabi. Pada tengok semaya yang betul, kena tengok foto guru. Kena tengok alim ulama ah ha? Sebab demo ni dapat makan pesaka daripada Nabi. Tengok foto guru mayalah ana. Tok guru hak cuma berapa ya tak semaya gaduh. Tok guru hak warok-warok yang semaya cuma. Tok guru hak warok-warok yang semaya dua kan kita tengok puas hati yang semaya. Karena apa? Karena ya tunggu ginyak lakah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pak kita di hari ni semaya tunggu cara siapa? Cara ulama ke cara perasaan kita? Ha, kalau kita turut cara perasaan kita, gamuk kita, kita tak ada apa? Ujrun, tak ada ajrun, tak ada wasawa pun indallah, tak ada pahala, tak ada balasan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ibu apa? Ibu apa? Neh, mayat taklah ni neh. Nih dua mana royak? Dua royak semua dalam YouTube ni. Royak tak apa, royak banyak kali pun nak wi orang hak kadang-kadang demo dagi tengok, kadang-kadang demo tak tengok. Neh. Semaya tak ada payah tapi kena ngaji dulu. Kena ngaji, kena tahu. Semaya kita mula-mula, pahana kita dah semaya lama kan, doa ku payah terima, memaya lagu anda. Sebab banyak hafal duk pergi rumah ni, apa kita doa cekak dah apa? Gana tak jadi apa? Gana tak jadi? Kita tanya, hei pakcik, pakcik maya baik anda. Pakcik, pakcik doa, doa baik anda. Kak, kak doa baik anda, semaya baik anda. Kadang-kadang semaya tu kan semaya cuma. Kadang-kadang semaya tu pas bekas air kencingan nak. Lepas tu cara letak asmaya tu, cara tangi tok pun tok selerok gitu pada. Dah, dia kena tok lagu ni. Ni, tangi tok di sini. Ataupun tangi tok lagu ni. Ni, tengok pemuda-pemuda. Bukan ada Allahu Akbar gitu, tak kena. Hak ni baik lepas. Karena tak ada boleh pahala kalau kita semai Allahu Akbar. Gikebe akak tok gini.
hak ni baik mu lepas dengan mu pegang. Sebab ini bukan cara Imam Syafi'i rahimahullah dan pula di dalam mazhab pak ada. Hak dalam mazhab pak Syafi'i kita, emo meletak lagu ning, emo meletak besin ni, lepas tu berat ngiri sikit. Kenapa hati kita duk timen ni? Jantung kita, darah kita duk timen ni, lepas tu kita mari tak lagu ni. Sebab apa kecek semaya? Sebab malam ni, malam hak Isra' Mi'raj ni, Nabi nak terima semaya. Lepas terima semaya di Tuhan sendiri. Lepas semaya ni tak boleh buat main. Tak boleh berhenti. Orang tu nebel kena semaya. Orang tu menik kena semaya. Nayuk kena semaya. Raja negeri kena semaya. Kalau tak semaya, neraka weh. Kenapa? Karena semaya ni satu perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Hak Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diterima dengan dia sendiri kepada Allah. Nabi diterima kepada Allah sendiri dengan tubuh Nabi, dengan jasad Nabi, dengan roh Nabi nak jumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Pak kita buat semaya main-main. Sebab perintah ni perintah Nabi kita terima. Adapun puasa, Nabi tak nak terima sendiri. Adapun masalah buat haji, Nabi tak nak terima sendiri. Masalah zakat, Nabi tak nak sendiri. Tapi masalah as-salah, semaya ni, Nabi nak bertemu, nak berjumpa, terima di Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Sebab tu apa? Ha, penting di semaya kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam nak temu dengan Allah Taala kena suci hati. Basuhkan malaikat ambil suruh Jibril, dan Jibril suruh Mikail, "Hey Mikail, ini bitistin min Zamzam. Mu ambil satu batil daripada Zamzam, aku nak basuhkan dada Muhammad supaya nak cuci dada Muhammad daripada darah yang hitam." Ni darah hitam dah ni dalam hati kita ni. Siapa yang nak we karat hati? Kalau malah baca selawat tak ada kena angin we agama nak buai karat hati. Ibu apa? Kerana aku maya pun tak sedap, maya tak khusyuk. Kerana aku semaya dia ingat teh kok lain semua. Tak ada khusyuk sikit abuk maya pak Allahu Akbar. Nampak lembu benda. Allahu Akbar nampak. Nah, kena mahu jual nak kena pergi beli apa, beli tape dia nak beri. Nak beri kan apa? Nak apa luar tu? Tak ingat lupa ada-ada. Ah ni, maya pak takbir dah. Duit harap sebulan ingatlah maya. Allahu Akbar. Ha, aku ingat dah duit tak pucuk tu. Belum ada maya dah tak ingat. Tapi bos maya pak Allahu Akbar. Ha, duit habis aku cari tak temu dah celah dinding tu aku tak. Dalam maya ingat bih. Ha, duit jatuh. Ha, duit lupa. Hak bertih, hak orang. Hak utih tak bayar. Ingatlah maya bih. Jangan weh. Sebab pak semaya ni orang panggil ya benda yang besar, benda Allah Ta'ala nak beri pahala. Lepas tu orang panggil semaya yang Nabi nak terima ni, orang panggil benda mula-mula sekali ditanya, disoal oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala di kubur dan di padang mahsyar. Ni benda hak mula-mula Allah Ta'ala tanya. Ya tak tanya mu baca Quran? Tak. Ya tanya dah kata mu saat ni tu dia jual nak, ya tak tanya. Kata mu bini nayuk, ya tak tanya. Mu bini tak menik, ya tak tanya. Mu bini tak menik, tak tanya. Mu semaya je. Semaya mu cukup 5 waktu tak? Ha, ya tanya tu dulu. Ya tanya semaya lagi. Pas mu duduk tah dunia, mu semaya cukup tak? Mu duduk tah dunia, mu semaya sepenuh tak? Kalau mu tak sepenuh, itu akan digode, akan dipukul oleh mungkar dan nakir di atas pala dia celuk sampai 70 tahun. Bergepor habis bumi-bumi. Ha, semaya. Hak Nabi kita nak terima di dalam malam Isra' dan Mi'raj. Terima ke semaya 50 waktu. Ha, ni maya kita. Maya penuh. Lepas tu karat hati ni, Nabi tak puas Jibril mari belah. Suruh Mikail ambil satu batil daripada Azamzah. Mari cuci hati Nabi. Wear tu baik darah hitam. Tapi fok kita ni, boleh wear tak darah hitam ni? Dalam ni. Darah hitam nak wear boleh tak? Sebab tu Nabi SAW kata, kalau kamu dan engkau nak menyucikan hati kamu, kamu saat ni tu kena banyak selawat di atas Nabi SAW. Kena selawat di atas Nabi SAW, kerana selawat di atas Nabi ini satu cara dan satu hikmat yang paling besar di sisi Allah dapat menyucikan hati kita daripada karat-karat hati. Ibu apa? Lepas tu kita kecek Nabi saat ni malaikat basuhkan hati. Dengan Azamzah sebatik. Lepas tu lepas pada basuh. Kamu dia ambil pula dah.
tiga batir daripada Azamzah. Lepas daripada tu, malaikat saat ni membuka menerangkan atang akan hati Nabi. Nabi cerita lepas pada tu dah basuh dengan tiga batir. Lepas pada tu dah malaikat Jibril mempenuh di dalam hati Nabi dengan hikmatan wa ilman wa imanan, dengan hikmat. Apa hikmat? Yakni dikatakan ilmu nafik, kata setengahnya ilmu-ilmu yang nafak. Dan Allah Ta'ala suruh malaikat Jibril lepas pada basuh tiga batir pula, nah, bubuhkan hikmat, bubuhkan ilmu nafak, bubuhkan iman di dalam hati Nabi. Nah, lepas pada jenak nak, nak jahat saat itu, nah, lepas pada bedah oleh Jibril, maka Jibril pun Azam Zay suruh Mikail beri tiga batir. Lepas tu basuh, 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 basuh batir pertama, bubuh hikmat. Basuh batir kedua, bubuh ilmu. Basuh batir ketiga, maka bubuhkan iman di dalam hati Nabi SAW. Nabi kita basuh. Pahwa kita ni basuh dah hati. Lepas tu kalau orang malah baca Quran, hati dia bukan kau cerah. Dah, orang nak cerah hati, sebab kita sebab apa tak nampak Allah. Sebab di antara kita dengan Tuhan ni, salah Tuhan duduk ni. Kita duduk ni. Lepas hijab tengah ni, 7 lapis. Ulama kata, di antara kita dengan antara Allah, 7 hijabatin. Di antara bainal abdi wa bainallah 7 hijabatin. Di antara hamba dan pula di antara Allah ada 7 hijab berapa. Sebab tu kadang-kadang semayih itu tak nampak Tuhan lagi. Tapi orang semayih ni orang dekat dengan Tuhan dah. Orang semayih ni Tuhan ingat dia dah. Tapi kadang-kadang semayih tak kau lain lagi. Ada orang setuna semayih. Ya biasa pergi Mekah, ya biasa pergi Dino, ya biasa pergi Baitul Maqdis, lepas tu ya biasa klik main Jawi. Maya tu dia panggil cara-cara nak mengingat tik tu. Dia kata aku semaya pun lupa dah semaya. Tik minta apa kak sana. Dia kata semaya pak dah. Pak ke mana boleh kata pak. Semaya rakaat pertama aku ingat Mekah. Ingat sejid Mekah. Rakaat dua aku ingat sejid Dina. Aku semaya rakaat tiga aku ingat pada sejid Baitul Maqdis. Apa? Kemudian kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ada 7 hijab. Ada 7 dinding. Kemudian di antara kita dengan Allah nak wil pas satu-satu dinding nak nampak Allah lah semalam. Allahu Akbar. Ni, hak Nabi timah semalam kita pergi rekah-rekah ni. Teh. Bulan Rajab dikatakan Syahrullah, bulan Allah Subhanahu Wa Taala. 1 hijab mana royak deh. Orang mana hijab ya banyak, ya tak nampak Tuhan. Semalam Allahu Akbar rata. Rata, ingat rata. Tak khusyuk kan aku semalam tak khusyuk eh. Sebab apa aku semaya tak ada tawajjuh eh? Kerana aku semaya ingat rata ni, ingat lembu lagi, ingat kambing lagi. Kadang-kadang duit jatuh pun ingat. Kadang-kadang anak sekolah pun ingat tak ada duit. Aku tak lupa duit ke anak tadi. Ingat. Lepas tu nak wear hijab ni, nak wear satu-satu hijab, ulama kata nak. Mungkena zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sapa 700 ataupun 70,000 zikir. Kurang-kurang 700,000 zikir ni kena ikhlas dengan Allah, kena khusyuk dengan Allah, baru Tuhan buat cabut 1 hijab dengan Allah Ta'ala. Ha payah weh. Payah-payah. Mana kata nak buat hijab sebab tu orang arifun billah, orang yang kenalkan Allah, yang nampak Tuhan, bak yang celak mata pas, yang nampak Allah. Ya tak nampak makhluk. Tapi buat kita jelek mata pak. Ah, nak makan apa hari ni ni. Nak pergi minta calon tolong siapa ni. Tak ada ni. Boh-boh ni masalah ni. Nampak orang lalu dah. Nak pergi tupu siapa. Nak pergi tupu. Ni kita nampak makhluk belum daripada nampak Allah. Sebab di antara kita hijab kita dengan Allah banyak lapis. Sebab tu kita tak nampak Allah Ta'ala. Apabila kita jelek mata tak nampak Allah. Tapi arifun billah. Ahlillah. Dia jelek mata pak. Dia nampak Allah. Sama nak hikayat satu cerita. Noyak kata orang ni nampak Allah Ta'ala. Ada satu cerita daripada satu kitab. Daripada kitab Imam Ghazali. Ada satu orang ni orang ahlillah. Dan pula arifun billah. Orang yang rapik dengan Allah. Orang yang rapak dengan Allah. Dia bangun celak mata, dia nampak Allah. Satu hari, demo tu pergi curi timung. Dia timung dia, timung batai dia. Tanim me ya. Hari tu je nak tahu tak siapa ya ni curi timung ya curi.
tanami khadrawat. Apa tanami dalam kebun dia. Satu hari yang duduk tunggu di tempat kebun timung dia ataupun tempat ziraah dia, tempat cocok tanam ya. Ada satu pencuri mari masuk le pagar ya. Eh. Apabila ia tu saat ni masuk le pagar dia, ambil wah timung dia, ambil cocok tanam dia, ziraah dia. Dah khadrawat dia. Dia pegang ya tu, pas dia suka. Orang pencuri kejut dengan buku suka, pakai kejut dengan buku apa? Ha. Dia suka. Ha. Musuka apa weh? Dia ni lari dia curi hak orang. Apa kita dia masuk dalam kebun dia mau lari lah kan. Takut tu ni ke pia ke tahun ni. Lari. Dia pegang suka belah-belah. Hei, dia kata mu curi. Tak ada curi, tak ada curi. Dak aku tengok mu curi. Aku tuai-tuai kebun ni dah. Pas apa mu suka? Aku suka mujo tu hai hatam mari curi timungku ya kata. Ha. Ning nak royak kata orang yang sabar dengan Allah, dia muncul apabila Allah Subhanahu wa taala hatakan satu hamba tertengah uji dia tu mai curi di dalam kebun dia, di dalam tempat ziraah cocok tanam, dia muncul. Kenapa? Apabila orang ni mai curi, dia tahu kata Allah taala hatta nak uji dia, suruh dia ingat kepada Allah. Amba nak buat banding lagi buat apa? Kita orang biasa, kita orang tamadah, orang tamadah apabila kena uji ya pop, oh demo tu karuk kita, demo tu deki kita, demo ni kenak kita, demo tepi jirai kita kata kita. Nampak demo lu dah. Amo nak cerita lagi nya, ramai orang mari duk royak kamu, duk mengadu babo, demo tepi rumah mo kenak mo. Babo, demo ning buat kenak anak mo mo. Demo ning buat hatu Muhammad babo. Jadi ya duk nampak kata orang tu kenak pada ning. Ya dosa masa sekitarnya 13 tahun, tak ramai. Di hari ini kita ngaji Isra' dan Mi'raj. Peristiwa yang amat-amat besar sekali. Nabi kita lepas daripada Jibril belaskan dada dia. Maka Nabi saat itu Jibril ini mau biasa dengar tu udala mau ceritanya daripada mula Haji Hussein. Bapa Haji Hussein biasa cerita. Ba kita di posel. Tuk posel biasa beri kuda padi kepada tuk dala. Kemudian tok dala kita orang panggil abang akak dia ialah tok pose. Tok pose ni nah tok dala panggil abang. Ah, ba pose. Ba pose. Ni orang berkat lah kau bapa. Kita kena tengok jinak lakah pun ni. Kalau kita nak wi kita berkat, anak cucu kita berkat, kena tengok plan demo ni. Patut tengok plan di Rasulullah pada moni turut jinak lakah Rasulullah ke dak. Nah, ada moni jinak rokat dan jinak lakah Rasulullah. Kama ni hema ni orang panggil serupa dengan kuda padi. Maka borok ni ia besar sikit daripada hema, ia kecil sikit daripada gawa. Ialah daripada baral, yakni baral dah. Kama dia apabila Nabi saat itu nak naikkan borok, kemudian Jibril pun mendatangkan borok, kemudian Jibril kata Muhammad, kamu saat ni tu ambil asmaye tawaddak, fatawaddak tu Nabi pun ambil asmaye. Lepas tu Jibril kata intalik ya Muhammad, kita pergi, kita pergi. Nabi Muhammad pun tanya nak pergi ke mana Jibril, kita nak pergi ke mana malam ni. Nabi bakit bangun daripada tidur pada malam 27 daripada Rajab. Jibril belah perut Nabi, basuh dengan air zamzam 3 batir. Yang pertama basuh tu bubuhkan hikmat, batir yang kedua bubuhkan ilmu, batir yang tiga bubuhkan masalah iman. Kama dia lepas pada tu Jibril kata, "Hei Muhammad, bi asmaye." Nah sebab tu kita nak ada asmaye. Ha, kalau siapa dia nak selamat bi asmaye semua. Dia tak sebi kena menyakit bi asmaye semua. Aha deh, sebab satu hadis Nabi kata, "Man tawaddaa fa ahsanal wudu." Siapa siapa yang mengambil wudu pasti dia comel wudu dia. Pastu hai pada dia mugi masuklah syurga yang mana kamu kandung. Mu pilih orang mana dok tah muka bumi ni, di atas bawah hukum langit ni, dia wa amma mi asmaye. Pastu dia pun percomel ke asmaye dia, dia menjangkukan asmaye dia. Tuhan kata dan Nabi cerita oleh hadis, mempilihlah syurga yang mana kamu nak masuk. Kemudian Jibril suruh Nabi saat itu ambil asmaya. Nabi pun ambil asmaya. Nabi pun tanya, nak pergi ke mana Jibril? Lepas Jibril jawab kata, kita nak pergi jumpa dengan Tuhan. Nak pergi jumpa ila rabbik kepada Tuhan, wa rabbi kulli syai, dan nak pergi kepada Tuhan bagi semua kalau.
Adik. Naik kapah tu lepas pada tu kan. Ha, maka Jibril dengan Nabi naikkan akan borak. Borak ni rupa dia. Dah. Ha, supanya besar sikit pada hemat. Halus sikit pada barang. Kulit dia supa dengan kulit kuda. Ha, warna dia supanya lembu. Dah. Supa dengan lembu. Lagi kulit dia supa dengan kulit dah. Ha, kulit kuda. Dah. Azlafuhu ka azlafil baqar. Kulit dia supa dengan kulit lembu. Warna dia saat ni tu. Orang panggil. Dah. Ha, jangok tak jangok. Cuci belakang dia tu. Seolah permata yang putih. Belakai borok ha, Nabi nak ni supa dengan permata yang putih. Belakai putih ha, kulit supa kulit lembu. Lepas tu belakai dia tu supa dengan permata yang putih. Lepas pada tu Nabi SAW naikkan borok. Maka borok pun gelebah sekali. Gelebah pah. Hari kita dengar lah kerah. Fiuh. Dia supa dengan caruan. Gelebah kali pah. Ataupun fah. Dah. Syuh. Gih. Lebih daripada kapal, nah, kongkok ataupun kapal yang dengar, sekali gelebah, gisuk mata mana. Apa suk mata mana? Ya, ni orang panggil tak nampak lah. Gitu, cium, deh. Kamu ada mata kita tak sabar lah. Hadul basar, sakat teh mata kita tak nampak kelih dah. Maka apabila, deh, Nabi kita tuba sekali dengan Jibril, akan borak saat itu. Maka Jibril kata kepada Nabi SAW, deh, Nabi kata nah, Jibril katanya nah, apabila duduk tengah-tengah terbang, Jibril berkata, angzil fasallih, hey Muhammad, turun situ. Turun. Lepas tu semaya situ dua rakaat. Kemudian Nabi pun turun. Kemudian Nabi pun semaya. Jibril kata nah, atadri mumtahu dak ya Muhammad, aina sallaita, di mana engkau semaya? Nabi kata, la, aku tak tahu ya Jibril, aku tak tahu. Kemudian Jibril kata, asallaita bitibatin, kang kau semaya tu ditiba. Mana tiba? Wa ilaiha al-muhajarah. Dan di situ juga engkau akan berhijrah. Ialah kena pada Al-Madinatul Munawwarah. Kemudian duk Nabi naikkan unah borak sekali dengan Jibril. Terbaik. Kemudian terbaik saat ni tu dalam duk terbaik, terbaik, terbaik. Bunyi suara alik kanan. Bunyi suara alik kiri. Di celah-celah tu nampak rupa para puan duk lama Nabi. Hei, nama Ros Muhammad, turun mari, turun mari. Bunyi suara oleh kanan, bunyi suara oleh ketika duk terbang dengan borak tu. Bunyi duk panggil suara oleh kanan, bunyi duk panggil suara oleh kiri. Muhammad, turun sini, turun sini. Lepas tu datang di situ juga nampak satu rupa perempuan yang jangok. Rupa perempuan yang comel, yang zina tuha, lagi pula zina tu jangoknya perempuan ni orang panggil. Gambar dia, imra'atun jamilatun jiddan. Nabi nampak rupa para puan tengah-tengah duduk terbaik saat ni tu dah. Para puan yang jangok sangat. Tapi lelaki bokok. Bokok tujuh. Dah payah bokok tujuh. Pala nak rapat dengan bumi. Tu bokok tujuh. Dia panggil bokok dua je tak rapat. Bokok tujuh ni pala rapat dengan bumi. Jalan tapi bokok. Dah. Celah-celah tu Nabi pun terus semaya dia tiba ialah di bumi Madinah. Kama dia semaya sudah situ, Nabi pun berjalan pula dengan Jibril. Turun pula sekali dengan Jibril. Jibril kata, angzil fasali. Turun pula. Lepas tu Medina, Mekah, kita tahu dah 450 ataupun 400 kilo lebih perjalanan ni. Kalau kita nak kereta bahla ni, kalau kereta derah benar tu dalam 5 jam. Kalau kereta lamak-lamak dalam 7 jam. Kalau kita duduk Mekah ataupun Madinah, dah dalam 7 jam kalau kereta bas. Kalau dengan kereta servis ataupun kereta tu ataupun kereta king dalam 5 jam. Kalau nak kereta pi di Madinah, nak pergi kepada Mekah, 2 jam lah ni. Kereta pi Ruk Faifah. Kalau kita nak Ruk Faifah di Madinah, nak mari kepada Mekah, 2 jam perjalanan ni. Dah. Apa tu Nabi naik borok sekali gelebah suk mata mana apabila Nabi turun semaya dah di mana ditibah di Madinah maka terbang pula gi pula dengan Jibril maka turun satu tempat kali dengan Jibril. Jibril pun tanya kata muntahu dak Muhammad hak yang kang yang engkau semaya kali yang kedua. Nabi kata la aku tak tahu. Kemudian dia Nabi pun kata pula deh di mana engkau semaya. Nah Jibril pun tanya di mana engkau semaya di Muhammad. Nabi pun jawab telah. Maka Jibril jawab ta sallaita baital lahmin. Di situ dikatakan baital laham haisu wulida Isa alaihi salam. Situ ialah kena kepada yang pertama sekali Nabi turun selepas pada Madinah semaya situ dua kat di Bukit Tursina tempat Nabi Musa alaihi salam bercakap dengan Allah. Hatta kata Al-Quran wa kallamallahu Musa taklima. Dan yang tiga Nabi turun pula semaya mana ialah tempat di beranak akan Nabi Isa alaihi salam.
Nah, cerita bagi Nabi Musa, Nabi Isa sangat-sangatnya orang panggil duka cita lagi pula dah. Kita dengar cerita Nabi Musa sikit. Dalam bele-bele sambil-sambil Nabi kita berjalan-berjalan dengan naga, dengan Jibril alaihissalam, Jibril suruh turun di mana? Semaya dua rakaat lepas pada Madinah, maka Nabi pun semaya. Apabila semaya sudah, Jibril tanya, "Mu tahu tak situ yang Muhammad? Tempat yang kedua aku suruh turun semaya." Nabi kata, "La, la adri, ku tak tahu." Jibril kata, "Situlah kena kepada Baitul Laham." Apa Baitul Laham? Yakni di Bukit Tur Sina. Hak tu has sebut dalam Quran ta, Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaituni waturisinin. Wahadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Itu dia panggil tempat yang Allah Subhanahu wa taala bercakap direct dengan Nabi Musa alaihissalam. Sebab tu Nabi Musa panggil Kalimullah. Nabi kita nama Habibullah Mustafa alaihissalam Al-Mukhtar. Nabi Musa panggil Kalimullah Masihullah. Adapun Nabi Isa nama-nama apa? Masihullah ataupun Ruhullah. Nabi Ibrahim alaihissalam dinama Khalilullah. Nama Nabi, setiap-tiap Nabi itu digelarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Musa dahsyatnya nak boleh hidup mari. Orang nak kerja agama ni yang atas dahsyat. Nak boleh jaya satu-satu nak plan ataupun satu-satu kerja di dalam agama supporter email dan kampung ni. Nak boleh berjaya, nak boleh berapa? Najah. Nak boleh berjaya, nak boleh najah. Di dalam satu urusan, satu kerja ni kena lepas daripada ujian, cuba bermacam-macam. Kita tengok Nabi Musa AS, tempat Nabi kita semaya. Hak Jibril kata, "Mu tahu dah tempat mu semaya Muhammad?" Nabi jawab, "Tak tahu." Itulah Baitul Laham. Ialah tempat Nabi Musa yang bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dikatakan Baitul Laham. Dah. Dan apa dia? Bukan Baitul Laham. Bukit Tur Sina. Itu tempat bercakap Nabi Musa AS. Namanya Bukit Tur Sina. Satu ketika Nabi Musa nak beranak mari. Kenapa ketika ni? Fir'aun ketika ni, dia panggilkan daripada hulu bala dia. Panggilkan daripada dah tok-tok nujung dia. Dia panggil mari. Ini cerita Nabi Musa sikit. Tempat Nabi kita semaya di Bukit Tur Sina ni duduk di Mesir. Jalan kita tanya Fort Mesir ni kalau jalan lagi 2, 3, 4 jam juga. Nak naik sampai tempat Nabi Musa. Dia turun wahyu ataupun Tuhan turun wahyu. Ketika Tuhan kata, "Wa kallamallahu Musa taklima." Nak jalan nak tu 2, 3, 4 je nak sampai tempat. Allah Ta'ala deretkan kalam dia dengan Nabi Musa AS. Maka Nabi Musa ni nak kata nak boleh tubik mari, nak boleh keluar jadi manusia, nak boleh jadi rasul, nak boleh utusan Allah, nak boleh menyebarkan agama, berlawan dengan Fir'aun ni, bukan dia sendiri. Ketika Musa nak keluar mari pada alam dunia ni, Fir'aun yang panggil daripada tuk nujung dia, daripada orang yang duk tapa, daripada hulu bala dia, daripada pembesar-pembesar dia, daripada umara-umara dia, daripada wuzara-wuzara dia, pemimpin-pemimpin dia, menteri dia. Dia kata, "Cuba nujung weh, ada ke dok orang nak lawan aku? Sebab ana rabbukumul a'la. Aku ni Tuhan yang paling besar, Tuhan yang paling tinggi." Sebab apa boleh Fir'aun yang mengaku kata dia jadi Tuhan? Sebab dia tak biasa sakit 500 tahun. Hidup mari 500 tahun tak biasa bersih, tak biasa semua. Pak kita ni hidup 30 tahun tak rasa sakit tu pun rasa kedai becekak dah. Kadang-kadang lupa di tak ingat dah kota Imeh. Deh, tak ingat dah kepada tua kampung, tak ingat dah kita ni hidup tak biasa bersih, tak biasa demi 30 tahun. Oh kedai be. Tapi Fir'aun ni sebab apa pucuk gapo dia boleh gawa? Dia boleh saat itu mengaku jadi Tuhan dengan sebab dia dalam umur 500 tahun dia tak biasa sakit. Dia tak biasa uzur. Pas dia tak biasa demi. Demi semua tak biasa. Kemudian Fir'aun saat itu apabila ia tak biasa demi dalam masa sekitar 500 tahun, dia wasap besar lah. Dia mau tanya, "Hei Fir'aun, bila ujian nak turun?" "Ujian tak turun lama." "Ya tadi tengok 2-3 hari ke ujian turun." "Habisa ya." Ya kata lagu tu 2-3 hari ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Ta'ala turun sungguh ujian.
Betul dengan kandak, betul dengan kalam dia, betul dengan cakap pay dia. Lah tu ya pun wasoko besar, wasoko besar, wasoko debel. Siapa orang dalam kota saat ni kena smok dia, kena buca ke dia, kena besar ke dia. Siapa yang mengaku akad dia jadi Tuhan, dia telah orang yang jadi Tuhan, orang yang jadi segala perkara. Dah kan? Kamu dia apabila ketika dia panggilkan fuak-fuak dia bersorak ini tanya tu nujum. Hei, ada gedak ya nujum? Ya Rahim ataupun ya Ruhban? Dah, ada gedak daripada orang-orang dan pula anak-anak ataupun daripada lelaki selepas daripada ni yang nak meruntuhkan kerajaan kita? Ya tanya daripada tu nujum dia, daripada kahin dia. Ya tanya ya kahin. Hei tu nujum, ada gedak selepas daripada ni daripada kanak lelaki ataupun orang lelaki-lelaki yang nak mari putuskan kerajaan kita? Eh, Tok Nujung pun kira pergi, kira mari, kira pergi, kira mari dengan setel ya, dengan jin. Pak Tok Nujung yang bakal jin. Pas jin zaman dulu, ya boleh terbang naik ke langit. Ya boleh tengok arasy ilahi, ya boleh tengok lauhil mahfuz. Dulu langit terbuka sebelum daripada bangkit Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langit terbuka, jin nak naik piano, ya boleh naik. Tapi apabila dibangkitkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, malaikat Allah Taala titah suruh katuk pintu langit, tak wei jing naiklah pah dah ni. Dulu fuk ya fuk kahin, fuk tok nujung, fuk tok nujung semua ni ya boleh sobat dengan jing, jing ya boleh nak tengok di atas lauhil mahfuz. Ya kata ada ke tak? Orang selepas pada ni daripada budak jantan anak laki-laki yang nak meruntuhkan kerajaan kita, maka tok nujung kira gi kira mari jing ya terbang naik ke langit deh. Oh, ya kata ada yang tuaku lagi kadate nak timbulkan satu budak laki-laki yang nak meruntuhkan kerajaan kita ya tuanku ya ilahi masalah. Ha deh, ada. Kalau ada tak leh pahda ni tak leh tidur tino ngan jatah. Turunkan undang-undang hukum sita tak leh tidur laki-laki dengan para perempuan dalam sekitar masa setahun ni masalah. Undang-undang daripada Fir'aun ni yang mengaku jadi Tuhan, apabila Tok Nujung dia kata lagi kan datang ada nak timbul satu laki-laki yang nak meruntuhkan kerajaan kita ya tuanku. Lepas dah tu titah kerajaan Fir'aun saat ni tu, ya pak bagi Nabi Musa ni duk kerja le kota. Ha ni, duk kerja le kota. Mak duk luar. Kamu ada titah Fir'aun saat ni tu, takwi orang tina dengan jatuh tak boleh tidur. Takut benih orang laki-laki yang menghutuh kerajaan dia ni, nyogi jatuh, pergi turun pada masa tu. Ibu apa? Dah, takwi tidur. Undang-undang kerajaan dia, biar tidur, bunuh. Biar tidur, perahan. Haha. Pah, hai main bagian ni tak boleh ni. Dih, dia tak boleh ni, dia mau sekat kau murid. Ha apabila Fir'aun saat ni tu titah macam tu, tapi fardu takdir Allah dengan kudrat Allah dengan kekuasaan Allah, ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, malam tu ni malam nak turun benih Nabi Musa alaihi salam ni dah mari malam nak turun benih Nabi Musa alaihi salam ni malam tu tu deh. Api le kota jadi mampu. Angin mari halu. Dih, halu. Ha, pelik ni. Tuhan atas angin halu dah. Fuak kontak, kontak, fuak tahan. Fuak orang panggil tahan rasa faung. Nera weh. Ha. Tahan orang apa? Hak jaga Fir'aun, Tuhan Fir'aun nera. Siapa Tuhan pun nera juga. Ha. Tuhan Fir'aun pun nera juga. Tahan nera dah. Tahan rak siapa ung jaga Fir'aun tu pun nera. Siapa tu hai Fir'aun pun nera. Bon nera mahala tu, ayah Musa tak ngatau. Tengok ni adik. Ayah Nabi Musa AS dengan muk bagi Nabi Musa, ibunda Nabi Musa tak ngatau. Fuala kota nera mari angin lucu. Dia panggil angin apa? Angin kera jatuh tak canggung. Angin kera jatuh tak canggung bakat nera habis dalam kota weh. Fir'aun sendiri pun nera. Tentera-tentera pun nera. Hulu bala duk jaga Fir'aun pun nera. Tapi ayah Musa tak mengatuk oleh tu. Mok Fir'aun Musa pun tak mengatuk. Apabila dia mula nera, ah, ayah ia pun duk tak boleh oleh tu. Haa, dek. Mok ia pun duk tak boleh. Haa, pehel lah kan? Haa, buat kita pehel lah. Kau tak ada kena surah banyak ni.
Adik, apabila tak nera, Yah Musa tak nera, Mek bagi Musa pun tak nera, ginya berjumpa di satu tempat weh. Adik, apabila berjumpa peh-peh lah. Muka kawai do'ok lama, patah lama ni. Adik, patah lama, muka Fir'aun lari dah turunkan kuk, mari kuk ayahkan segata, orang tina dengan orang jatah tak boleh berjumpa, tak boleh tidur sekali dalam masa 3-40 tahun ni. Biar dia tidur sekali, kita bunuh. Adik, lepas pada tu malam tu tu mok bagi Musa dengan bagi ayah-ayah nyogi stubuh. Apabila stubuh, benih Nabi Musa turun kepada rahim bagi ibundanya. Lepas tu pak Musa berkelik masuk le kota. Ha, mok ya berkelik rumah ya. Gajo celak mata. Tuhan tak ni celak mata bau khabar Tuhan nerah weh. Ah, Tuhan nerah pada apa? Tuhan berkejut mah. Ah, nano nerah ni. Duk jaga alas. Ni, pagar bih dah bulan-bulan bitin Tuhan nerah ni. Ah, deh. Apabila Tuhan Fir'aun saat ni tu dia jenera je bakit bangun pak. Dia saat ni khabar dia pun terkejut saat ni. Dia panggil hulu bala dia. Dia kata, wasa pelik dia kata ni. Cuba menujung mula dia kata. Panggil foto nujung mari semula. Lihat cara rengkah. Ah, nujung, nujung, nujung. Aset tu hewe. Dia kata benih bagi seorang laki-laki yang nak putuskan kerajaan kita lagi. Sudah turun dah. Ah, turun pihak mana? Takut pihak tu hendera ni. Ah, turun dah benih ni, sudah turun. Sudah jadi dah. Sudah turun dalam rahim. Lepas pada tu lah perintah saat ni tu. Suruh belah perut. Suruh belah perut. Siapa dia pun besar, belah. Kalau tengok anak tina, ha, lepas lagi. Kalau nampak anak jatah, bunuh. Ah, ha, tengok zoling. Zoling Fir'aun tarah tu. Sebab tu Tuhan sebut dalam Quran ta, innahu tarah. Sesungguhnya Fir'aun ini sangat-sangat zoling. Ia. Apabila ia titah kepada hulu bala dia, tentera dia. Apabila temu orang tina pun besar, membelahkanlah perut dia. Kama dia kalau ada dalam perut sana yang dikandung tu tina perempuan, ha, tinggalkan dia. Kalau tengok perempuan, ha, tinggal. Kalau tengok anak lelaki, bunuh selalu dah. Walaupun anak di dalam perut. Ini kezolimenya, ini kejahatannya, ini yang keji lagi pula dahsyat bagi Fir'aun yang menggabar laknatullahu alaih. Pakar Musa ni dah hidup hari beranuk mok dia. Kita yang reka-rekanya ni tempat Nabi kita pergi semaya belum nak jumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk mari, duk-duk mari, Musanya lahir tu. Tok Nujung, nah, Fir'aun panggil pula Tok Nujung. Dia kata, cuba Nujung sekali lagi. Budak ni tubik ke tak tubik lagi? Lahir ke tak lahir? Nujung gi, Nujung mari pakai papai je apa ni. Ah, dia kata, Tuhanku ataupun Tuanku, budak ni sudah dilahir dah, dia kata. Pak lahir duk mana? Ha, kecil weh habis. Pensak weh habis, dalam kota, luar kota. Satu hari, cik, jumpa budak jatuh punuh. Budak tina tinggal ataupun dah tinggalkan budak tina, budak jatah bunuh. Kama dia satu ketika nah tentera-tentera naik di atas rumah bagi ibunda bagi Nabi Musa alaihi salam. Duk kata pintu kok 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 dah. Cek naik lah rumah. Piada nak jatah bunuh, piada nak jatah tak kira daripada anak tentera sendiri wala. Sehari tu tu Mik Musa saling tentera naik di atas rumah. Dia tak tahu nak buat lagu mana. Hari tu duk rebuh air. Ha, duk rebuh air. Mik Musa ni. Mik Nabi Musa alaihi salam sedih-sedih duk rebuh air. Tentera naik di atas rumah dia. Nak buat lagu mana? Nak lepas, tak ada hati. Nak bunuh situ, tak ada hati. Kemudian tentera-tentera bagi Fir'aun naik di atas rumah, belum nak naik tu dah. Mik Musa tak tahu nak buat mana. Jadi kepik lah. Apabila kepik, buka tudung puyuk. Mik Musa boleh air. Gelegak gluk-gluk. Tudung puyuk. Ha ni. Nak royak kata satu orang nak jadi pemimpin Allah. Nak bawa titah Allah. Nak bawa syariah Allah. Kena susah. Kena payah. Kena sanggup duduk di dalam kesusahan. Siapa Musa? Mik dia. Mok dia. Ayubawa. Ibunda dia ni. Ambilkan Musa. Bubuh dalam puyuk yang duduk gelegak air. Gluk-gluk-gluk-gluk. Mik dia tudung dengan puyuk. Eh. Tudung dengan tudung puyuk. Mek dia kata hati mati dah Musa ni. Mati dah, mati dah, mati dah. Tapi dengan kudrat Allah,
dengan kekuasaan Allah. Tuhan kata, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguh Allah Ta'ala ini kuasa di atas tiap-tiap perkara. Musa duduk dalam puyuk mak, dia kata, saya mati dah Musa. Tahang duduk carilah atas hang bagi Fir'aun. Ah, cari dalam rumah. Tapi Musa tak teriak. Duduk dalam puyuk. Puyuk air duduk gelegak, gluk, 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 gluk. Tudung dengan tudung puyuk. Mak dia duduk kata, hati mati dah Musa. Mati dah budak ni, dia kata. Tapi tahang Fir'aun duduk cari, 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 tak temu dengan budak. Kama dia apabila tahang bagi Fir'aun saat ni tu deh. Tubik daripada rumah. Ha, tubik daripada rumah saat ni. Apabila tubik pada rumah. Mak ia pun saat ni tahun orang dah habis lah. Habis orang panggil tina, habis tina. Kalau jatah, habis jatah. Habis gamuk weh. Anak yang disayangi takah hati. Gibuh leh puyuk air duk gelegak. Lepas tu duk kata mati dah. Buka tudung puyuk. Apabila buka tudung puyuk. Musa suka khinyi leh puyuk tu weh. Ha, ni nak royak apa ni? Nak royak kata kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila Allah Ta'ala nak hidup, Allah Ta'ala hidup. Sebab tu Allah Ta'ala nak mati, Tuhan mati. Sebab kita kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yuhyi wa yumit. Kalau kita dah kata lepas mayat la ilaha illallah, tidak jenis Tuhan yang disembah dengan benar. Illallah, malaikan Allah saja yang kuasa. Malaikan Allah patut kita sembah. Fakir Allah patut kita puja dan patut kita puji. Patut kita tastahiqul ibadah, yang patut engkau ibadat kepadanya. Lahu bagi Allah al-mulku, ada kerajaannya. Walahul mulku, lahul mulku walahul hamd, bagi Allah kerajaannya, bagi Allah kepujiannya. Wa huwa yuhyi wa yumit, Allah itu yang menghidup, Allah itulah yang mematikan makhluk. Semua Allah. Sebab tu kita kena iktikad molek. Pergi molek tengok Nabi Musa. Mak ia bodoh di dalam puyuk. Puyuk air duk gelegak gluk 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 dah. Tapi tak mati. Suka kini Musa. Kita pergi pula ibu bapa. Nabi kita saat ni tu berjalan-berjalan pula. Terbang dengan borak sekali dengan Jibril. Kemudian sapa kepada Baitul Laham, ialah tempat diberanak akan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa pak tak ada. Ha, ni pelak dah weh. Orang pak tak ada, tapi mak buat besar. Orang sore tak ada pak, tak ada mak. Pak tak ada anak dah, boleh siapa jadi manusia. Pia Tok Adam alaihi salam, hak Tuhan kata, "Tsumma khalaqnakum wa khalaqnakum thumma sawwarnakum." Tuhan katanya, kami menjadikan kamu, menjadikan bapak-bapak kamu. Wa khalaqnakum thumma sawwarnakum, kami menjadikan tok nenek kamu, tok Adam, dan pula merupakan akan dia duduk dapat syurga. Hak ni tak ada pak, tak ada mak, tapi jadi satu insan. Nabi Isa, Nabi Isa tak ada tok lelaki. Mak ya tak ada tok lelaki, tak ada pak. Kenapa? Tuhan kata, hei Jibril, mu turun pergi ke bumi. Tika ni, Siti Maryam duduk mana? Tak duduk di Baitul Maqdis, tempat Nabi kita nak pergi. Kerana mak bagi Siti Maryam dengan ayah dia, ada nazar. Anak sarai ni, fi batnihi ni. Fi batniha, di dalam perut isteri dia. Ya nazar kata, kalau jatuh, nak jadi khatimu Baitul Maqdis, ataupun jadi khadam pengkhidmat bagi Masjidul Aqsa. Ni ayah bagi Nabi Isa, ayah bagi Siti Maryam, dan mak dia nazar kata, kalau anak yang ada dalam perut isteri aku ni lelaki, aku nak menjadikan anak aku ini khadimul Masjidil Aqsa, jadi khadam pengkhidmat bagi Masjidul Aqsa. Ha deh, tiba-tiba beranak mari tino. Beranak mari tino, silap pen. Ha, sebab tu bagi kita kanak, dengan Tuhan kanak tak terupa ibu bapa dek. Kadang kita nak tino, kita ingat sang kita seorang tu nak tino lah dek. Tapi tak ikat boleh tino. Ha, lepas tu, faham nak tino. Tak nak ikat boleh tino. Ni orang, lima orang, boleh kata. Siapa satu hari bomo kata tino, yang ujungnya beli cuk tino. Cedek. Si compu, buih. Lembek si compu. Batas si compu. Lepas tu siapa? Bedak si compu. Compu mi. Kerana orang-orang, royak kata anak yang tino. Sao tu mi nampak tino. Dia pun, oh,
Muka duk nak tina lama ni, tak ikat boleh nak tina. Lepas tu, habis si compu. Nah, siapa batik pun si compu. Kotak sabung, si compu. Ha. Jangan main weh. Ya gila kot ni. Ha, dik. Si compu weh. Ya, si compu ni satu bala kot dik. Ada setengah orang tu, siapa jambil ya si compu weh. Mosek jambil si compu. Cetak jambil dah kerja. Pahit pun si compu kot. Kena pergi celok. Dah. Ha, tapi boleh tak? Anak yatim pula. Supaya ayah bagi Siti Maryam dengan mak dia nazar nak jadi anak nak pada anak yatim tapi nyagi boleh nak tino. Lepas tu serabuklah. Apabila Maryam besar mari sat ni nak tak di Masjidul Maqdis, tak Masjidul Aqsa. Fuak-fuak Yahudi kata ana, ai, gano Nabi Zakaria ni. Nabi Zakaria nak tak anak saudara yatino dalam Masjidul Aqsa ni. Orang tino nak duduk lah, no. Di dalam Masjidul Aqsa. Tapi tak ada arah dah mu'ya bagi pu'ya tu. Nazar lalah mana anak tino nak widuk Masjidul Aqsa. Ayah bagi Nabi Isa. Ayah bagi Siti Maria nak tak Nabi Isa. Siti Maria dalam sejik kot. Yahudi menetai. Lagu mana Zakaria weh. Cucumu anak darah mu ni tino. Nak duduk lah, no. Dalam sejik arah. Orang tino yang mari hei. Yang mari darah nak duduk lah, no. Dalam sejik. Nabi Zakaria pun netel lagi pula kecek dengan Yahudi, matah Yahudi. Ya buat satu bilik, ada bilik zadara dalam Masjidul Aqsa. Siti Maryam duk khermat le sejik, sapu sejik, sipai sejik, cuci sejik. Tapi apabila Siti Maryam ni, dan dia saat ni uzur, dia mari darah. Nabi Zakaria buat basah tepi Masjidul Aqsa. Buat basah dengan tak. Ketika Siti Maryam, ibu bagi Nabi Isa AS, dia uzur, dia mari haid, maka Nabi Zakaria alaihi salam buatkan satu basah yang ada di Baitul Maqdis untuk dia mari uzur, dia mari darah, dia mari haid. Tepi di luar tu. Satu hari Allah Subhanahu wa taala kanak pada Siti Maryam nak wi ada anak. Kemudian Allah Subhanahu wa taala kata ana, ya Jibril mung turun ke bumi. Kemudian engkau saat ni siuk le kocek Maryam. Ni, Jibril turun mari bombing weh. Jibril turun mari ke bombing. Turun kan weh, buat apa? Jibril turun mari siuk dalam kocek Maryam. Siuk kan ni? Ruhullah, Masihullah. Sebab itulah orang panggil Nabi Isa AS tidak ada bapa, ada mu. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala suruh Jibril tu siuk dalam kocek bagi Maryam. Apabila Jibril siukkan roh ni masuk le kocek, nah Siti Maryam satu ketika rasa ada satu benda le perut dia. Ha deh, supo-supo kita lah ni gisau, tak ada budak. Tok bidah kata ada budak. Ni banyak ni dok gi ke rumah ni, Fatina jadi lagu ni banyak ni. Tok bidah jamuh kata ada budak. Gisau di hospital-hospital tak ada budak. Tapi dok rasa gerak-gerak. Gapo ni? Siti Maryam lepas daripada Jibril siuk dalam kocek, berasa timbul satu perkara di dalam perutnya. Gapo dalam perut? Ini ruhullah. Apa sebab apa panggil ruhullah? Yakni Allah Ta'ala titah kepada Jibril sendiri, siukkan ruh Nabi Musa. Sebab tu Musa panggil ruhullah, Masihullah, ruh Allah Ta'ala. Apa makna kata arti ruh Allah? Yakni Allah Ta'ala titah kepada Jibril, Jibril siukkan ruh ni masuk di dalam perut Siti Maryam alaihissalam. Maryam duk-duk mari. Mula tu Yahudi katanya, oh tak ada gamuk Nabi Zakaria. Nak ambil anak saudara, tina mari tak leh sejik. Tengok orang tina, nyok uzur mari hei, nak tak leh sejik. Ada gamuk ke? Ini fak Yahudi katanya kepada Nabi Zakaria AS. Satu ketika, Yahudi kata pula apa bila Maryam tu lama-lama, ya orang perut besar ni, apa? Ya mutah. Tahu ya? Itu orang panggil Allah. Eh? Weh. Weh. Okay. Fak Allah tu. Pas kata apa lagi? Hak jatuh Allah yang mutah. Ada pelan benda ni. Walik ke orang tina ya, kalau anak mula-mula, kalau jatuh Allah, Allah yang kuat. Kalau tina ya kurang ke Allah, kalau hak jatuh Allah, kuat Allah. Duduk-duk kuat. Tak boleh bahu apa, bahu ikan renai pun mutah. Bahawa daging renai pun muntah. Siapa bahawa dia kan? Sati berak pun muntah juga weh.
Kadang-kadang tok laki pun jadi halah juga. Nah, lepas tu mutah-mutah Yahudi pelak. Siti Maryam jadi khadimul Masjidil Aqsa, dia jadi khadam bagi Masjidil Aqsa. Hak Nabi kita pergi saat ni tu. Nah, malam Isra dan Mikraj ni. Apa bila ya mutah-mutah Yahudi pelak? Maryam pun besar apa? Pun besar dengan pihak. Ah, cari tok laki lah. Ai, pun besar dengan pihak curi makan apa ni. Bapak kita lah. Dek, kabar-kabar bocih-bocih dengan pihak. Mana tu lelaki? Mana nyok jatuh? Tak ada jatuh? Mana kata cahaya makan seorang ni? Kemudian Maria tu dituduh oleh Yahudi kata dia tu berzina. Kemudian, hei, orang Yahudi tanya, hei Maria, mu zina dengan siapa? Pia tu lelaki mu. Pia jadi tu lelaki mu. Jadi tu lelaki ataupun jadi pak budak. Tanya Nabi Zakaria. Zakaria, mu tahu lagi. Tu ni, buat anak ni, anak darah mu ni. Pusat dengan siapa? Nabi Zakaria pusnya. Ha, kita oyak jauh reka. Satu hari pusat, apa kena beranak, gani kena pecah dah kan? Fatina tahu lah kau. Lah ni bawa kata kau dengan kuah-kuah ceklok leh. Milih boleh lebih-lebih. Bawa nak kata milih boleh tu kalau awal ataupun hujung, beranak. Tapi orang yang beranak paling lama sekali, Imam Syafi'i 4 tahun duduk lepul. Kita lah ni klik-klik-klik, terik-teriknya, hak perut tua sangat 10 bulan. Siti Maryam dekat-dekat dia nak lahir saat ni, tahu nak buat lagu mana? Tok Bidai tak ada, Qabilah tak ada. Dia lari jauh daripada Masjidul Aqsa. Nak buat nak sini tak boleh, takut dia mau tuduh kata dia berzina dengan siapa. Takut dia mau bunuhkan di anak dia ni. Dia pergi lari, sore dia sakit, perut belah-belah, turun darah belah-belah. Pajak dia tina nak beranak, dia turun air dulu dah kan? Ya turun air dulu. Air, orang panggil air apa? Air hak pekat tu. Air tu. Tu orang panggil retina tu boleh cek tu tak lama. Dalam sejak dua jenis nak beranak tu. Dah. Orang jatuh pun ambil tahu juga ni masalah retina pun. Dah. Ini tak hupan orang retina turun darah, turun air. Gapa turun air ni? Kamu sakit berau? Tak kerti je. Nah, Siti Maria lari jauh daripada Masjidul Aqsa. Tak ada doa. Ada satu fatih tama, nakhlatun, fatih tama yang mampu. Fatih tama yang mampu. Saya tak ada doa. Pakai ngumbak pergi fatih tama. Aduh, apa kita ngumbak dah ke retina dah. Aduh, dah. Kacing gigi lagi. Ngok. Kadang kata, fatih Allah tu, karo. Ha. Kalau belum hidup, ya ada cerita daripada goya. Ya sakit dah, ya ngumbak, ya payah dah berada. Mamak tu kahuk jahat kalau kamu kakak tahu ya tak tu pasal teretina bini yang mula uduh. Ada cerita orang tua ada royak dia beranak payah ngumak nak boleh beranak tu lama. Mata mamak tu kahuk jahat kita royak dah tak usah buat raca juga buat juga royak dia kah pas dia mampu royak tu lagi mak mukhrak mak oh bini mula kata uduh-uduh ya pomit lagi bang ni. Bila dia bayi tadi tu, dia royak ni. Dia kerak dah. Mamak kerak dah. Ah, kerak dah. Tak ada puas senyap bini dia pun duduk ngumak ni tak tahu puas lah. Dua hari, apa lama anak pun besar pun kita ini ni. Tu lelaki buat tak madu, tak boleh lah kau minum ni. Dua hari tadi tu, bini pun tanya, mak, tak ada kau hal lebih-lebih. Tak ada kau hal lebih-lebih. Gapo hal lebih-lebih. Dah tunggu-tunggu tak pedah. Ni, dulu yang kata retina kadang-kadang yang mulut udah itu buat macam ni. Wah, karuk dia kata. Tengok buat aku jadi baik ni nak beranuk pun bayar. Gerak-gerak tak. Gerak sungguh. Tak kena kegai. Apa lama-lama ni tanya tak ada lebih ke tunggu-tunggu tu. Ni tanya pedah. Ini berapa? Siti Maryam apabila ia sakit tapi tok laki tak ada. Tapi dengan sebab Jibril saat itu, dia saat ini tiup roh dalam kocek Maryam. Ia pergi gantung di pertama yang mampu. Gantung di pertama itu mengumak nak beranakkan sitra Nabi Isa AS. Lepas daripada tu ia mengumak beranak Nabi Isa. Tapi belum daripada ia beranak Isa Masihullah Ruhullah. Pertama mampu. Lepas pada beranak Isa dengan mukjizat Nabi Isa AS, pantama yang mampu hidup klik daun yang berijah pantama.
Wah tamah tak ada. Tubik wah tamah selalu. Ini mukjizat Nabi Isa alaihissalam. Ya Allah Ta'ala berkat Nabi Isa. Dengan sebab beranaknya Siti Maryam kepada Isa. Pertama hak mampu hidup klik semula weh. Pertama tak buah-buah klik semula. Siti Maryam sudah beranak, ya gugur dah darah. Okay? Darah tubik banyak, tubik dengan kuning, tubik dengan apa. Habis tika tu. Sebab tu ni. Ha, tapi Nabi tu dia panggil tak tubik darah macam kita. Dia cuci kadang-kadang dia tak ada tubik darah. Nabi semua Nabi ni. Ha, sebab Allah Ta'ala tak berikan nas tengah-tengah benda daripada benda kekotoran kepada Nabi. Kemudian selepas pada tu. Nah, Nabi apa? Ha, Siti Maryam beranakkan Nabi Isa AS. Tuhan kata nak. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wahawzi. Bijaz'in nakhlan tusaqit 'alayki rutban jaliya. Tuhan kata kepada Maryam alaihi salam, wahuzi kocoklah ulimu he Maryam, mengkocok padama, kocok-kocok padama, wahuzi bijaz'in nakhlan, mengkocoklah ulil engkau he Siti Maryam akan pokok tamar dan batai tamar yang ada atas kepala engkau. Engkau sudah letih dan engkau sudah penat dengan sebab beranakkan Siti Gawas Nabi Isa AS. Maka kocok Siti Maryam. Tuhan kata tu sakit alaiki. Tergugulah wah tamar di atas engkau. Rutabang jaliyah. Rutab. Yang ni wah tamar masuk setengah tak masuk setengah tu bagi rutab. Angkama dia Siti Maryam pun makan sebiji. Lepas sebiji, sebiji. Sapa tiga tip celak mata luah wasa gagal. Ni nak yak kata khusyak wah tamar. Sebab tu orang beranak, orang yang tak harap, apabila makan watama, di zat watama tu orang panggil tulis yang kalisium yang tinggi sangat di watama. Sebab tu ketika kita duduk Mekah boleh puasa, makan watama tiga butir, azam-azam segelah, boleh semaya terawah, tak ada kena makan nasi. Sebab kalisium, zat dia yang sangat kuat di watama, dicampur dengan azam-azam. Ibu bapa yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, lepas pada tu Nabi kita pun sapa kepada Baitul Maqdis. Apa Baitul Maqdis? Masjidul Haram. Hak tu kata subhanallazi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ha, ni masjid ni juga ketika Nabi hijrah daripada kota Mekah mari kepada Madinah. Allah Ta'ala titah kepada Nabi suruh paling kiblat daripada Baitullah mari pada Masjidul Aqsa ketika Nabi duduk di Madinah supaya nak mengiburkan hati, nak mensejukkan hati Yahudi. Ha, ketika Nabi pindah daripada Mekah, lari pada kafir Quraisy nak bunuh, mari duduk Madinah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala suruh Nabi palingkan kiblat di pada Masjidul Aqsa. Apabila Nabi sampai Masjidul Aqsa, inilah orang panggil tempat Suq Isra. Siapa dia ingkar Isra, orang ni kafir lah. Dia kata, tak ada gamuk Nabi Isra. Naik ke langit semalam, turun mari. Jalan Medok Mekah, mari Madinah. Mari pada Tiba. Lepas tu mari pada Tur Sina. Lepas tu mari pada Baitul Ham. Lepas tu mari pada Masjidul Aqsa. Celah-celah tu bunyi suara duk panggil gitu gini. Lek kanan, suara biar. Suara Yahudi. Lek kiri, suara biar. Suara Nasara. Lepas tu para punya jangok, siapa dia? Itu kena pada Ad-Dunia wa Zina Tuhan. Ni. Nabi siapa pada Masjidul Aqsa? Maka turunlah oleh para-para malaikat, turunlah oleh roh-roh bagi para nabi, turunlah daripada roh-roh bagi para anbiya. Maka Jibril kata, ya Muhammad, dan kama dikatalah mereka itu daripada ahli-ahli langit, daripada para malaikat dan pula daripada fok-fok roh bagi para nabi, kata ya quluna assalamu alayka ya awwalu ya akhiru ya hasyir. Ni apabila Nabi masuk di dalam Masjidul Aqsa, Malaikat Jibril suruh Nabi saat itu tamatkan borak dia di batu yang ditamatkan oleh para-para Nabi dan para Ambiya. Nabi pun pergi tamat situ. Dan mula-mula Nabi kata, tak apa ya Jibril, aku serah kepada Allah Ta'ala. Jibril kata, munak serah-serah pun, munak kena buatlah asbab-asbab. Dan munak serah kepada Allah Ta'ala, hei Muhammad. Dan Nabi pun tamat-tamat masuk dalam sejid. Para-para malaikat turun main langit sambutkan Nabi, istiqbalun Nabi, sambutkan Nabi, hormat pada Nabi dan ruh-ruh para-para Nabi, para Rasul. Sekali dengan Nabi, Nabi semaya, maka ruh tu jadi makmum bagi Nabi. Kemana bagi ruh-ruh Nabi dan para malaikat tanah? Ya awwalu, hei orang mula-mula.
Kalau iktibar orang mula-mula di dalam dunia pia, tu ada mula nisbah jisman. Tapi Nabi mula nisbah nuran. Perai apa? Yang dirahmati. Sebab puak-puak di situ, apabila Nabi sampai di Baitul Maqdis, mereka seru Nabi, para Nabi, para Ambiya, roh-roh Nabi, roh para-para Ambiya, dan mereka panggil, ya awalu, hei orang mula-mula. Pastikan ni Nabi baru timbul. Tu ada timbul ribu-ribu tahun dah. Kama disebut dalam tafsir, Nabi Adam alaihi salam, awal nisbah jisman, nisbah rupa, parah, bentuk kebadan, dulu daripada Nabi. Tapi, kalau nisbah nur, nisbah cahaya, orang yang mula-mula ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata, aku tak jadi alangit, aku tak jadikan tujuh petala langit, tujuh petala bumi, aku tak jadi jin dan manusia, aku tak jadi semua perkara malaikat sebab cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi dia kata awal wa ya akhiru, hey orang yang terakhir. Kalau kira kata Nabi yang paling akhir, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nisbah berwujud jadi Nabi, nisbah jasad Nabi kita. Sebab tu Nabi kata ana khatamun nabiyyin wala nabiyya ba'di. Tu hadis Nabi katanya ana bermula aku ini khatamun nabiyyin, aku dikatakan orang yang kesudahan daripada para-para nabi. Wala nabiyya ba'di, dan tidak ada nabi selepas padaku. Hati di segi akhir. Patu Nabi kita ya hasyiru, patu orang bakit kepada masyar pia mula-mula Nabi sallallahu alaihi wasallam kubur mengekah. Tika nak bakit Nabi hok mula-mula sekali bakit dah mengukur apa kubur mengekah hari ke bakit teh. Nabi kita hok mula-mula sekali sebutlah kita kubur bekah, kubur terbuka, kubur mengekah tu baik. Nabi kita tu baik sapukan pasir dia. Jibril turun mai selalu, ya Muhammad, mu nak minta tolong pah hari ni. Orang yang mula-mula dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam bakit pada kubur. Kemudian Jibril turun mari tanya, ya Muhammad, gapo yang akan nak minta tolong? Nabi tanya gapo dia kan? Aina ummati, aina ummati, aina ummati. Sebelum daripada Nabi nak mati, buapak yang dirahmati, Nabi tanya dah, ummati, aina ummati. Tanya Aisyah, Aisyah, Nabi tanya aina Sayyidina Ali, aina Fatimah, aina Sayyidina Ali. Nabi tak tanya. Nabi tak tanya menantu dia, Nabi tak tanya cucu dia, Nabi tanya aina ummati, aina ummati. Ketika bangkit, Nabi tanya juga aina ummati, aina ummati. Ha dah, lepas pada tu, sepas pada Baitul Maqdis, situ dia panggil Mi'raj. Apa? Tangga untuk nak naik kepada langit. Naik langit yang pertama reka-reka dah masuk pun panjang dah ni. Dah. Ha masuk pun kita kata dah. Dah. Kemudian Nabi kita duduk situ dia panggil tangga untuk nak naik kepada langit mula di Baitul Maqdis yang musimnya bukan naik pocar ruak gitu. Nabi naik. Nabi nak ngabarok yang musim. Ya sebab dah dunia ni yang musim bet tu. Ya bukan naik pocar ruak tu, nak jatuh ruak jatuh bala patah kong. Ya naik lagu tu ngabarok ya pusing kau naik, kau naik, kau naik. Patu sapa langit yang pertama. Orang panggil langit yang pertama, orang panggil langit yang pertama as-sama'u al-ula. Tu orang panggil langit yang pertama. Banyaklah cerita kita nak kecek tu, tapi tak ada dengan semalam Mei berapa, tapi royak, hak boleh royak. Kama dia Nabi saat itu apabila nak naik kepada langit yang pertama, maka Jibril pun ketuk-ketuk langit kok-kok dekul bab. Bahasa Arab panggil ya dukul bab. Mengketuk Jibril akan pintu. Maka di pintu-pintu malaikat saat itu duduk jaga belakang tu. Pintu malaikat saat itu duduk jaga belakang. Kama dia duduk jaga situ apabila Jibril saat ini ketukkan pintu, maka malaikat tanya kata, man anta, siapa engkau? Dia jawab, ana Jibril. Wa ma'i Muhammad, serta aku Nabi Muhammad, dikatakan, dikenalkan di langit Ahmadu. Di dunia Nabi Muhammad nama Muhammadu. Di dunia makrufnya dengan ahli bumi Muhammad, dimakrufkan dengan ahli langit Ahmadu. Sebab tu harus kita letak nama anak kita dua.
Ni pahal sini tengok Nabi kita, di dunia nama Muhammad, di langit nama Ahmad. Nama dua. Tapi kita nak kita seri tak leh kalau kita niat nak menghina Nabi, maka kufur kita tak. Muhaimadu. Muhaimadu tak leh. Kalau kita nak panggil Nabi kita, Muhaimad. Muhaimad. Mentasri nama Nabi kerana nama penghina. Ini jatuh jadi kafir. Ha, ingat molek tu. Lepas tu anak tu nak tak nama pilih-pilih sikit lah. Deh, pilih-pilih ni ketak nama kita sikit tu. Tak nama apa? Kasmara. Ha. Ya tak anak yang nama Kasmara. Teriak tak berhenti. Kita tanya kak ngapa ni titik balik India ke? Titik balik India dah. Kasmara. Bahak pelik lagi bagi nama. Nama gapon tak ingat dah. Nama Falik. Falik gapon tak ingat nama anak ya. Hak tu baikkan supo dengan rimah. Hak sore ni nama Kasmara ni kata kak ngapain ni turun ni India ke kena ni. Dia tak ada pahan otak nama ni. Oh rasa kena Kasmara. Ha. Tapi itulah nama bunyi molek tapi teriak tak bererti. Lepas tu nak buat ke mana yang bapa nak pergi bererti teriak. Hak tu tak tahu nak pilih tak Kasmara ke. Lepas nak pilih nak tukar nama baru. Lepas bapa peroyak pilih mix sendiri. Ha? Nama dulu Fatimah. Lepas tu boleh kau kata Timur. Fok kita duk kena nama ni. Nama Fatimah. Kalau di Malaysia panggil sedap dengar. Fatimah. Kalau Maria, Maryam. Fok kita ambil iya. Punuh bih nama orang. Punuh serengok. Kalau panggil setiap Malaysia deh. Aisyah. Aisyah kita ambil soh. Besok. Pakai ke ambil coh. Besok tu dekat-dekat ambil coh. Ini nama punah dengan sebab buat kita. Sebab tu nama Falik. Falik apa? Pacu kita, Falik. Nama ni tak ada ni. Nama-nama yang bunyi-bunyi. Dia kata terimeh, kata molek nama ni. Pahanak yang baikkan, kata pun tak erti. Lepas tu, terimeh tu hari Rabu. Beranak tak nama ni. Dia dah kena Abdul Rahman tak nama Falik. Khalik Falik. Ha, Khalik Falik. Pahanamu pun boleh balik. Tak ada lerak. Tak ime kata ni nama fono fok bulian berkam fok daripada ahli apa alajin. Ah, yang nak tahu yang dia lagi Khalid Falik. Kita tak ih nama ni le arak tak ada Khalid Falik, ada Khalid bin Walid ada. Ya kita Khalid Falik. Kaya tu kata po tak erti, kata tu tak erti. Empat deh, kau nung nama fok jing nembali yang berkam fono alelain. Kita ambil tok nama anak kita. Dek, patut tino saat ni, ya tok kita tak gini, tak dipilih lah. Tok nama Ulfah ke tak apa. Tok nama Dalin. Dalin makna berlemuk-lemuk. Paya tok. Dalin Ulfah Anis. Ambil Dalin ni tak? Jangan dia panggil baling lah. Dalin. Dalin arti berlemuk-lemuk. Ya tok nama tu, tiok tu, senyap pada tu. Pah, Khalid Falik tukar mula. Nah, sebab tu ibu apa? Nak tak nama anak, tanya orang panas sepatut, tanya orang ngaji dari arah, ataupun tanya tuk-tuk guru anak kita nak tak tu. Pah, tengah tak anak nama, puak gini minggu lepas ni, Nurul gapo ya tak Nurul nama, tetap molek kak nama ni, kak tak sedap lingur dengan ni, tapi tahu kak kena ngakbir ya. Tukar. Tu jadi beragia kau. Hak setengah tu, anak teriak agak. Demi tak bererti hak tu. Demi sehari dua demi. Segar seminggu, demi tiga hari. Dia tahu tak tahu nak buat baik anak apa. Tak tahu nak makan ubat kedah, tak tahu nak makan dah. Lepas nak buat agak anak, tak tahu kan. Lepas kita tanya dia. Kak, nak tanya sikit dengan abang. Abang dengan kak ni panggil orang soleh tu rumah buka mulut tak? Oh, dia tahu buka mulut hari-hari, suap pek. Oh, tu tak ada donor, tak ada murak dah. Ni ingat kak, tahnik ni buka mulut dengan orang aling, orang soleh. Baik anak apa? Dia tak ada buka hari-hari. Suat pek, suat nasi. Hak tu tak ada nak. Ni, orang aling ambil Azam Zeh ni. Azam Zeh. Ni. Orang kampung Teluk Perah. Kena ambil tahu tiap hari ni. Kalau nak ambil anak, Tok Sif jadi beragam. Ni anak tak ada umur 3 tahun pula. Kakak-kakak-kakak. Aliyah belajar.
Malas ngabuk mok ngabuk. Bawa buku ngorek tu kan serabu lumuk. Sakit kepala. Isu nak kerja. Malas ni anak dah teriak. Ambil sejak dari pengorek kurwa boleh tidur. Kak dia, kuah mata belalak, kelisah. Eh, nampak benda-benda situ. Kenapa? Kerana kita tak ada panggil orang aling mari. Tak ada ambil anak kita pergi kutuk lebar kepada orang soleh. Kita kalau anak kita beranak, pak, kita pergi cari. Kalau kita orang beranak, kita tak lebih tuk laki. Kita pergi jumpa dengan tuk lebar kampung. Kek orang soleh, kek orang tuk guru tepi kampung kita. Wagi Aizam Zer selalu dah boleh buku. Boleh pasti. Wagi Awah Tamar tiga butir. Minta tuk guru tolong buka mulut sikit. Tahni, apa? Witok guru saat ni tu, make Awah Tamar, dia baca doa sikit tahanuk kita. Lepas tu, dia make Awah Tamar, kunyak. Lepas tu, dia make Awah Tamar, ada lekat dengan Aliyo, dia lah atas ni. Gi suak mulut anak kita. Gi masuk dalam mulut anak kita. Lepas tu, Aliyo bekas orang berkat, orang soleh. Masuk dalam perut anak kita. Jadi, jaga daging darah anak kita. Anak kita besar sikit, gi wasa nak ngaji. Anak kita besar sikit, wasa nak belajar. Anak kita sikit, gi bercerah perut. Dan pula terang hati, cerah hati dengan sebab masuk aliyu tok guru dan orang soleh di dalam mulut anak kita. Bukan buka mulut pagi-pagi sebab pek. Ha tu. Dia cari. Kalau ni kita nak ubah ni benda selit sepik ni. Lepas tu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nak langit pertama. Lepas langit yang pertama, malaikat duk lagu naik bapa. Malaikat duk. Okay. Nabi, wisale. Maka tengok malaikat duk kiesuk mata mana duk diri gitu. Duk diri gitu keadaan supaya kita duk kies tikus maya. Ha Nabi wasa imolek weh. Nabi lah hati Nabi kene dah. Gi sapa langit yang dua jak cara rekah ni dah. Malaikat duk rokok. Masuk kata itu kuk min anta ana Jibril wa ma'i Muhammad. Aku Jibril dan pula sekali ngaku Muhammad buka pintu oleh para malaikat. Naik langit yang kedua, tengok malaikat tu duk rokok. Naik langit yang tiga, tengok malaikat duk iktidal. Ha, kok diri sapa hari kiamat. Rokok duk ibadat pada Allah sapa kiamat. Naik langit yang tiga, malaikat duk iktidal sapa kiamat. Naik langit yang keempat, malaikat saat ni duk sujud sapa hari kiamat. Naik langit yang ke berapa? Langit tamu, kiam. Langit dua, rokok. Langit yang tiga, iktidal. Langit yang keempat, malaikat duk sujud pada Allah sampai kiamat. Naik langit yang kelima. Begitu itu, Nabi pun masuk, malaikat duk sujud. Lepas tu, malaikat langit yang kelima, bangkit bangun ustaz. Ha, sebab tu kita sujud. Lepas tu bangun antara dosu. Puca kok mana boleh sujud kali pertama. Dan pula bangun antara dua sujud. Ini kerana malaikat nak mulia kepada orang kedebel. Orang yang mulia, makhluk Allah Ta'ala paling mulia. Ialah Nabi SAW. Malaikat bakit bangun sekejap situ. Dia panggil Edga. Antara dua sujud. Bakit bangun malaikat. Wih, apa? Jawab salah Nabi SAW. Lepas tu sujud mula. Nah, langit yang kenek malaikat saat itu duk antara dua sujud. Lepas tu langit yang ke apa? Ha, langit yang ketujuh malaikat saat itu duk tasyahud akhir untuk nak wisalah di dalam semaya ataupun dalam ibadat pada Allah. Nabi tengok cerita ni, tengok keadaan malaikat begini, Nabi wasa setuju, wasa nyocok, wasa puas hati, wasa suka dengan kelakuan-kelakuan malaikat, dengan keadaan malaikat duk diri sapa hari kiamat, duk rokok sapa hari kiamat, iktidal sapa hari kiamat, sujud sapa hari kiamat, malaikat wasa suka. Adam Nabi sallallahu alaihi wasallam wasa suka. Lepas pada tu, Tuhan tahu dah, kata Nabi suka dengan kalakue, bagi para-para mereka duk kiam sapa kemat, rokok sapa kemat, iktidal sapa kemat. Lepas pada tu, Nabi pun naik di sana langit yang tujuh, disapa kepada Sidratul Muntaha. Dan Sidratul Muntaha, apabila sapa di Sidratul Muntaha, situ jumpa pula orang panggil, siapa dia? Orang panggil satu pang kayu, dikatakan pang kayu tepat ke sudut eh. Sidrah ni makna kalau di dunia ni pang dara. Tak? Pang dara. Pang dara ni tempat kesudahan bagai bawah pun suk situ, bagai mai atas pun suk situ. Dia panggil Sidratul Muntaha. Tempat kesudahan bagai kerja air bombing gapo malaikat di nak. Yang turun bombing mekanah tulis amalan manusia, wa naik suk situ.
Hak atas pun masuk situ. Saya panggil situ pandara duk musing. Ni pandara duk musing. Pas di setiap daun tu, ada tulis nama manusia. Nama manusia benda nyawa atas dunia ada tertulis di daun-daun. Maka sebut dari kitab daun dara saat ini serupa dengan telinga gajah. Serupa dengan telinga gajah. Duk musing hari-hari. Hari-hari duk musing. Kamal dia Nabi tengok situ. Maka Nabi pun tanya, ya Jibril apa pang kayu tu? Maka Jibril kata tu, mula kena Sidratul Muntaha. Pokok kayu, pokok dara. Lepas tu setiap daun-daun itu ada tertulis nama manusia. Nama benda-benda yang menyawa. Kamal dia apabila daun tu luruh lagi. Malaikat Malakul Maut sambut. Ha leh, tengok mulai. Apabila daun dara ni luruh lagi. Malaikat Malakul Maut ia pun sambut tengok nama Sianung bin Sianung. Golik ke daun ni dara ni ia luruh mari. Golik ke orang ni yang nak mati dalam sekitar masa 40 hari tak lama lepas datang. Dan dara ni luruh. Kata ulama. Orang ni nak mati ia tak lain tak bukan lebih kurang dalam masa sekitar 40 hari. Apabila dan dara tu luruh. Manusia ni kecek di rata. Eh kau rasa nak klik mah kawai weh. Boleh cek tu. Duk rumah dah mak ni. Nak klik mah lah. Tak bukan mah-mah sini ni. Ha jadi tu. Gano nak klik. Alisa lah dok. Ya ingat lah apa. Lepas tu dia ada nyanyuk. Dia hantar mok setan. Hantar mana hantar mok ni. Bukan mok ni. Ha tu boleh cek tu. Dan darah luruh kata. Dan darah Sidratul Muntaha sudah luruh dah. Dalam masa sekitar 40 hari itu orang tu jadi saru dah. Jadi kecek tak ada betul re. Kecek dah tak betul. Orang panggil tak betul re. Tak orang panggil jatuh re. Tika-tika. Ha tu boleh cek tu. Pak kadang-kadang orang ni kita nak boleh cek kata dia nak mati tak nak mati. Hidung melak. Cuba perhati biar hidung melak tak. Klik tadi. Tuluh cuma ni. Ha. Biar hidung melak boleh cek tak lama yang tu nak mati. Ha, tak saya mati. Hidung tu. Ha. Dek. Lepas tu orang tua besar setengah-setengah katanya. Nak cek kata mati orang seorang nak mati tak mati. Tuk kita, mok kita. Berak tiga gok. Ha ni mau rayak pedomi tu. Kalau berak tu pergi tiga gok sepuluh dengan apa? Nah, tahik buruk apa? Tahik bagi ni, tahik kambing. Orang manusia tapi ketika berak tu pergi sepuluh dengan tahik kambing. Butik, butik, butik. Anak cucu saya tinggal jauh, tak lama lah. Boleh cek tu tempat berdomen. Ha, dia tempat berdomen bagi seorang nak mati. Kamadian katanya, apabila siapa di Sidratul Muntaha Nabi pun tanya itulah Sidratul Muntaha naik pula pada satu tempat mustawa, tempat yang tertinggi di bawah arasy ilahi. Nabi pun masuk situ, siapa situ kecek dengan Jibril pergi kemari. Jibril kata, ya Muhammad hari ini kekasih kena tinggal kekasih. Nabi kata, kenapa dengan Jibril? Kita mari bombing mari daripada Mekah sekali dengan engkau, aku mari sekali engkau nak borak mari Mekah, sapa Madinah, sapa di Tibah, sapa di Tursina, sapa di Baitul Laham, sapa di Baitul Maqdis, sapa langit tamu lagi, gano sapa sini kita kena pecek. Jibril kata hari ni tepat ni, kita kena pecek Muhammad. Kalau aku tak pecek dengan engkau pada tempat ni, nescaya tubuh badan aku ini akan terhancur dan terbakar. Nak pergi tak boleh lah. Ha. Ni nak ayat kata Jibril, tara Jibril, orang yang terima perintah tak biasa deraka kepada Allah Subhanahu wa taala walau ra satu kali wala marra. Tapi Jibril nak lakon kita alih. Mungkin sore Muhammad pun kita alih. Kalau pergi sini Tuhan tak benar. Tuhan tak izin padaku kalau aku masuk dalam 70,000 cahaya, nescaya tubuh badan aku ini akan terbakar dan terhanyut dan terhancur. Tak masuk. Nabi tahu gitu ke? Ha gitu. Kalau tak boleh masuk, tak boleh kaca masuk. Jibril pun tinggal Nabi situ, becek dengan Nabi. Nabi masuk di dalam 70,000 cahaya hak yang diceritakan oleh ulama-ulama al-muhadditsu. Nabi masuk cah cahaya yang derah. Cah, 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 cah. Masuk lah itu dah. Ha, lepas tu tak ada royak tau Tuhan atas bawah tu. Nama dia pahaya Tuhan atas bawah tu. Sebab ni yang segabung kot kecehan ni. Ha tu head atas Nabi naik ke atas. Nyopi head selalu dah mu. Dih. Tak ada kena kecek hatu ha ni. Nama pergi pergi tu head atas pula tu. Nama pun head buat bapa duduk tak meja ni pula.
Hei, bukan lagu ni. Jangan kena pahal lah tu. Silap pahal lagu tu orang panggil Puan Mujassimah tu. Dan, kemudian Nabi masuk dalam 70 ribu cahaya. Cah, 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 cah. Dalam celah 70 ribu cahaya tu. Nabi nyagi kelih. Nabi nyagi tengok satu rajulun. Yang duk menewa. Yang duk menaya. Yang duk belayar di tengah-tengah udara, di tengah-tengah cahaya. Ada seorang laki-laki, Jibril nak masuk dalam tu tak boleh. Jibril kata, kalau aku masuk dalam 70 ribu cahaya, nas cahaya tubuh badan aku akan hancur. Tapi dalam tu Nabi masuk pergi, jumpa dengan orang laki-laki duk menaya dalam tu. Nabi tanya, man anta, siapa engkau? Pasal kata, anta minal malaikah, engkau daripada malaikat. Ya telah, aku bukan daripada malaikat. Aku bukan. Lastu minal malaikat, aku bukan dari malaikat. Anta minal mursalin, engkau setengah daripada para rasul. La, ana lastu minal mursalin. Anta minal anbiya, engkau daripada para. Tak, tak juga. Dia bukan daripada malaikat. Dia bukan daripada rasul. Dia bukan daripada para nabi. Pak engkau siapa? Man anta. Siapa engkau? Dia kata aku ni. Ana rajulun mu'allakun bil masajid. Masa aku duduk tah dunia dulu. Aku duduk tamak hatiku ni. Diriku duduk gi mari ikut sejik. Apabila orang baik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku selalu masuk sejik. Makna aku terikat dengan masjid. Di masa aku hidup tah dunia, aku duduk pergi mari ikut sejik. Ana lastu minal malaika, walastu minal mursalin, walastu minal anbiya, tapi ana rajulun mu'allakum bil masajid. Aku seorang. Ada orang ngajar, dengar orang ngajar. Dengar orang pergi sejik. Hak kita serabut duduk kat sejik, tak masuk sejik serabut. Haram. Leh. Orang duduk tepi sejik dengan orang baik, ulama tetap masuk sejik, orang ni haram berdosa besar orang ni. Dosa besar. Kalau duduk tepi sejik orang baik, kiyo, tak masuk sejik. Ngana pun tak sejik. Balah untuk imi. Tak imi buku, tak imi kutik duit, dia mahu meluk. Dia tak uwi, maka tak masuk sejik. Balah mudah balah dengan sejik, mudah balah dengan imi lah. Haa. Ni orang yang bergantung bertamat tata-tata hafizu ala salawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Jagalah oleh kamu hai orang beriman di atas sembahyang kamu dan wassalatil wusta dan sembahyang pertengahan wa qumu lillahi qanitin dan kamu mendirikan sembahyang agar kamu mengekali. Demo semai Isya, mai Isya dah tapi dok tunggu nak semai subuh Isya. Eh piye mano gapai ni dok tunggu nak semai subuh. Mai subuh sudah dok menunggu-nunggu nak semai ke subuh. Ni orang ni. Patu laki-laki ni jawab pada Nabi lagi, ana rajulun birrul walidai. Aku dok tah dunia satu orang yang buat baik kepada dua ibu bapa. Dok tah dunia buat baik ke ibu bapa. Buat molek kepada ibu bapa. Tak menyakiti pada ibu bapa. Tahu ibu bapa sakit hati. Hak Tuhan kata wala takul lahum uffin wala tanharhuma qawlan karima. Mun jangan kata uff. Wei orang tua sakit hati. Orang mana wei orang tua sakit hati? Ni salah satu daripada manusia tak bahu syurga Allah Taala. Ibu bapa dirahmati kalau kita ada salah dengan ibu bapa, kita ada silap ibu bapa, kita menyakiti pada ibu bapa. Gimaah selalu esok. Sebab Nabi jumpa di dalam keadaan cahaya ini satu laki-laki yang taat pada ibu bapa yang dia boleh alik pada masjid. Lepas pada tu Allah Ta'ala nah, lepas pada cahaya Nabi pun bertemu dengan Allah. Kama dia bertemu dengan Allah bila kaifiyatin. Dengan tidak ada kaifiyat jahil nak royak tu hebat tu tu hebat ni tak boleh ya. Cumanya Allah Ta'ala titah pada Nabi 50 semayah kepada Nabi. Maka Nabi pun terima turun mari pada langit yang ketujuh. Ah, Nabi Ibrahim pun tanya, mu ambil berapa semayah? Berapa titah? Hei Muhammad, 50 semayah. Oh, tak pada dengan umatmu, ya Muhammad. Oh, muklik tawa semula. Jumpa Nabi Musa, Musa suruh tawa. Jumpa Nabi Isa, Nabi Isa suruh tawa. Lekatnya sampai 5 waktu. Maka hujung malam ni, tika Nabi Ibrahim, tika Nabi kita turun, timurkan perintah Allah, 50 waktu, 50 semayah. Daripada Allah Ta'ala sendiri, sebab semayah tak boleh tinggal. Semayah tak boleh tinggal.
Tak erok kena semayah. Tangis patah kena semayah. Ni kukuh bekeh tak semayah dah. Tengok dah. Gana makcik tak semayah makcik. Kukuh bekeh. Tak semayah dah kukuh bekeh. Tak ada kena kecek atau patah tu patah ni lagi. Kukuh bekeh. Kadang-kadang dah tak semayah. Gigi cabut. Pada sakup pun gigi cabut. Masya Allah tabarakallah. Kadang setengah-setengah tu gana tak semayah. Berabung tadi angin. Pada sakupo berabung tadi angin tak semayah dah. Tak boleh serabuk. Tak ada batal. Oh, botol tak angin lagi. Oh, botol tak angin saling sebab tu tak semayah ngorek ni. Ha. Kemudian Allah Ta'ala beri 5 perintah, 50 perintah Nabi nak tawar sebab Nabi lain-lain tu suruh tawar. Tapi nak oyah hujung ni. Ketika Nabi jumpa dengan Allah terima kasmayah 50 waktu, turun mari langit yang ketujuh, jumpa dengan Nabi Ibrahim Khalilullah, duk nyana nyengai di Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur malaikat 70 ribu duk tawahkan dia. Maka setengah daripada para anbiya, roh-roh para Nabi duk tawahkan dia 70 ribu. Baitul Ma'mur, maka Nabi Ibrahim duk nyana di Baitul Ma'mur. Maka jumpa dengan Nabi. Nabi kita pun ketemung dengan Nabi Ibrahim. Ya Nabi Khalna, Nabi Allah Ibrahim. Nah, hey Nabi Allah Ibrahim. Maka Nabi kita pun tanya. Nah, Nabi Ibrahim. Nampuan maka Nabi Ibrahim duk kecek, gim kecek mari. Nabi Ibrahim saat ni tu pesan dua kara. Ingat dua kara ni. Nabi Ibrahim pesan tu nak. Ya Muhammad, apabila mengklik ke dunia, aku nak pesan satu kara yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi kepada umat kau. Engkau wisalai, wi kesejahtera kepada umat kau. Ni tengok jumpa dengan wisalai. Nabi Ibrahim jumpa dengan Nabi. Lepas tu wisalai pada umat pula. Lepas kita ni dah. Sekat bini nikah tak bisa wisalai ke bini. Tak gamu. Bahasa rumah pak kau. Hei, dia buat apa tu? Tak kata assalamualaikum dek ya. Assalamualaikum Fatimah dah. Ah, deh. Kan orang tak bisa lagi bini. Oh, malu pun nampak cuy dah. Duh, nampak cuy bisa lagi bini, nampak cuy. Tak bisa bisa lagi menikah yang muda sampai tua. Pas malam ni klik bisa lagi lalu deh. Kalau nak selamat, klik bisa lagi. Bini klik bisa lagi ke abe. Kalau abe tak panggil ni. Assalamualaikum. Aduh, bunyi pa mama tak mama. Bunyi pa mama. Eh, piyo ni mama mana malam-malam ni bisa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Abang ya pun. Krik muka itu. Ya, tak ada jawab ahli lagi. Ya, kenyi mata boleh boleh. Hamung timah. Allah aku bunyi sepuluh mama. Tak ada jawab ahli lagi. Mereka anak yang kawai tak bisa wis ahli. Mung timah. Mung tidak. Belajar. Klik ahli ini wis ahli. Siapa yang nak selamat wis ahli. Assalamualaikum. Lepas tu, assalamualaikum. Nak masuk rumah duduk start. Baca qulullah dah 3 kali. Duk ayat sokmah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 3 kali. Lepas tu baca a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. 3 kali. Siapa ya kalau buat amal lagu ni, satunya kalau ada hatu setan dalam rumah dia, hatu setan akan tubik dalam rumah dia. Lepas tu orang ni juga kali buat amal lagu ni, nak-nak kali ya kelima assalamualaikum, dia mau jawab waalaikumsalam, dia duduk sekejap, dia baca qul huwallahu ahad, lepas tu baca auzubikalimatillahi ta'aman. Ha. Dia murah rezeki, mau dia bertaburkan dengan keberkatan-keberkatan. Dah. Ha, lepas tu dia nak tahu kata jin ke setan dalam moh ya, mau nak sesa. Klik tabur tiga kecil kau. Kano moh ku rasa gerak ni. Tak gabung bunyi serupa dengan ular. Ataupun bunyi apa berwak. Ataupun bunyi apa bunyi gogang-gogang malam nak tidur tak kucing tak tengok tak ada. Ha, dia nak tahu kata iblis ke setan dah. Buat gini buat apa? Jangan baca apa? Jangan baca bismillah, jangan baca auzubillah. Kalau baca auzubillah bismillah, dia lari. Ambil butir kaki hijau, boleh sebuku. Kita tabu, prof. Prof, prof lah umur. Tabu habis lah. Jangan tabu kau mau orang, mungkin kau orang. Tabu lah umur kita. Tabu, tabu, tabu lah umur kita. Tengok boleh sehari. Tengok butir kaki dia beri pun mana.
Kalau butir kaca duk beripung di celah dapur, situ dah. Kalau butir kaca duk beripung di bucu jambe, di bucu jambe tak ada. Kalau butir kaca duk beripung tak payah sahah kita, tak payah lamin kita, tak payah lamin kita dah. Ah, baik pun malam tu juga kain-kain-kain-kain ketahuan weh. Ku tidur tak lega, dia kata. Gapong dah ni. Ha, kalau nak tahu, sebab tu suwi salih klik tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetapi assalamualaikum, baca kulhu Allah. Yang kedua, Nabi Ibrahim AS say kepada Nabi kita. Hei Muhammad, muayat kepada umat engkau tu, buat kebong weh banyak-banyak deh. Nabi Ibrahim pesan kepada Nabi kita, buat kebong banyak weh. Dalam malam Isra' Mi'raj, Nabi Ibrahim pesan Nabi, buat kebun ni banyak. Mumpah kita cekak dah kebun rihe, patamah, takar panjang, cekak dah. Pas kebun mana lagi? Kadang-kadang seorang tu nyetel tebuk bukit, sampai habis tu bukit aja aja. Sampai kapal masih perang pamai kan igak aja. Lobo dah ah. Beli pahak, ibu kata-kata ribu buat kebun dia, ada lobo sana ni. Utayan, pamai, deh, mari suluh. Kalau dia buat sikit-sikit, kau dapat 5 rei, tak nampak. Dia tebal, buih, bukit. Siapa nampak bubuh bukit. Fok kapal tu bayar, mari cek. Pamai tak asyik, tebal lah pamai, utayan. Tuan lho, tu bayar kata-kata ribu beli pahit. Lepas tu tak boleh buat apa. Dah. Kamu ni buat kebong saat ni, apa? Ibrahim kata, murayak ya Muhammad kepada umat engkau baca. Subhanallah. Walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hamun klik pesan kepada umat engkau, banyak cocok tani buat kebong wis banyak-banyak. Siapa dia baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, dia timur cah pun kat kayu di syurga. Dia baca dua kali, dia timbul dua pokok kayu di syurga. Dia terbaca tiga kali, timbul pokok kayu tiga pang. Lepas tu kita lah ni buat, dia baca hari-hari 33, pas main 33. Klik ke akhirat, kebung kita saja. Lepas syurga kebung yang enak pada pokok kayu. Kesian ni daripada subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Baca baca. Ini nak pesan pada ibu bapa, pada Nabi kita turun mari, suruh semaya. Bapa kita jangan tinggal semaya. Lepas tu semaya di awal-awal waktu, lepas tu semaya pergi ngaji ratik, belajar ratik cara kebih lagu mana, cara rokok lah mana, cara tidak lah mana, cara baca lah mana. We kena. Kalau kita semaya kena, tak nanti semaya banyak. Tuhan terima. Tapi kalau semaya tak kena, semaya lah banyak mana Tuhan tak terima. Sebab ada mari jumpa ni, banyak kata bapa kita doa cekak tapi Tuhan tak terima. Tapi doa kita baik mana? Ha ni, doa. Deh, tamu ni tangga pertama. Ni tangga kedua. Hak tamada sekini tamadam nah. Ni bawah dah tamada ada gitu doa. Ni. Kadang-kadang terima doa amin kita dak ini, tahiba. Amin. Tuhan nak terima ngano pengkat pertama tak kena dah. Akik nangis eh. Ni nampak malas tu nak. Temi Allahumma sallimna wa sallim dinana. Kita duk tak tahu duk garu belah-belah. Duk berkijil belah-belah. Cabut cicing, buh cicing. Tangga pertama ni. Ha, ya ada cara ya. Lepas tu tangga yang kedua ni. Tangga yang tiga ni. Kalau kita nak pada berjaya yang besar, hajat besar. Lepas dia mau kata pesen rapat dengan pesen ni, kau nak? Ha, balak dah itu. Hei, doa pesan no, hak pesan kena, pesan ni kan. Dia mahu tahu pesan ni, rahmat tak jatuh. Kalau pesan ni, rahmat jatuh bawah. Kan aku ada. Ha, tak ada apa laku-laku pun. Ha, Nabi pernah doa lagu ni. Di Jabal Rahmah, Nabi pernah doa lagu ni. Lepas tu Nabi pernah doa di peperangan Badar. Nabi duduk di satu khemah. Nabi berdoa, ya Allah, ya Tuhan kami, mu jangan matikan puak sahabat ni. 313 orang ni, ya Allah. Kalau mu mati puak ni, puak ni kalah, puak ni mati. Ugamu engkau tidak hati cara. Ugamu engkau tidak hidup sapa kemak, ya Allah. Nabi teriak, Nabi menangis, ya Allah. Ya Allah, jangan matilah kami 313 orang. Kalau puak kami mati 313 orang, ugamu Allah, ugamu engkau tidak hidup di dalam dunia ini. Tidak berwujud. Doa. Dah, doa molek tu. Aku doa dah, dah tak jadi. Hadap kiblat dah. Makan benda cuci dah.
makan benda bersih dak. Ha. Dalam syarat-syarat dak 9. Makan benda cuci, benda bersih, benda halal. Ha, benda halal. Papua kita biar makan buluk lah kapung, nyakok buyuk-buyuk belangu ni mok kelek. Makan tak cuci dah. Ha, ni banyak berlaku ni. Bukan kapur sisir buat sini juga mohmo tu. Mohmo. Hey, kada biar buat puluk dah. Buat iya tu 3-4-5 kali. Gimo tu buat puluk. Hakok pun. Anak cucu tu deromoh yang pecik. Hakok gimo. Sekali pertama pagi hari pergi dah. Tengah hari pun dah. Tak habis. Heret pun. Buat klik dah. Makan saja dah buat klik. Ngap puyuk. Bawa lepas puluk cuai rumah cari kata puyuk ada sewa tu rat ke mana. Ni duduk berlaku kau mama. Sini masuk tak ada ni. Lepas tu kita makan lah tu. Tua rumah ni pun dah. Bukan tak ada murid. Dah bukan masuk tak sewi makan pun makan. Tapi ni acak duduk. Oh siapa puyuk belangung pun hilang. Tua rumah pun muncul. Acak duduk. Oh dia ni. Lepas tu kita makan aku tak larap. Jawab katanya. Kurek. Mek dengan puyuk belangung. Pastik remo ke apa. Ngak. Akau. Malah tu saja setengah fikir tu. Ya. Pas yang kedua, pakai yang nak lah. Pas banyak duk berlaku, kau paham ni penyek kakak mah. Nak pergi makan nikah, nak tinebel. Penyek kakak musta weh, belia musta, penyek pakai. Baju molek-molek tak ada, aku nak pakai hati. Habis saya cek-cek ni. Buat kan nak pergi 9 kali. Silai. Kau 9, mik bukan ni lagi. 3 cuk, cuma yang tapai medai. Kau lapar. Dia mata, ya, tak sudah ke, ya. Kau, aku tak kena ni, tak kena ni. Lepas tu, pergi penyek ke kahmah lemo. Ada mahmah tu tak hata klik ke kahmah lemo. Dia kata, aku hata tu. Hata bila tu, ya, tak. Dah hata lagi. Siapa cok dengan tu? Balah gege di antara orang menyek dengan tu, yang kena penyek. Tak hata ke kahmah lemo. Cok dengan tu. Lepas tu, kita pakai, ya, hak ta'ala tu. Tu, ya, tak terima tu orang kita tu. Ingat molek. Makin ta'ala, pakai ia duduk di tubuh kita kakak mah punya tak hantar balik. Baju rakyong demo masa kena tak hantar balik. Hei, doa kita semaya kita tu tak terima lah. Tak usah doa tu tak terima. Kena rata benda kita rapah. Benda kita punya tu. Pas doa tempat cuci. Pas doa kena duduk di asmaya. Yang kelima doa kena cuci daripada hadah kecil dah besar. Yang kini kena istighfar. Yang ketujuh kena doa bagi ibu bapa. Yang kelapan kena masuk selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kesembilan kena yakin kata Tuhan terima. Ni syarat-syarat bagi berdoa dah. Kau dah tu dulu buat apa? Oh masa panjer weh. Patu ambo pun masa banyak dah ni deh. Tapi fu ni dah sedak lagi ni. Deh. Kalau asal kita tengah je masa tak apa ke. Ha dengan sedak ni. Sedak mo. Ah, salah. Mana lagu mana ujat kali lagi wah. Gak ada mo. Sikit lagi asyik lah buat ambo lah ni. Karena tak buah lagi ke? Bapa boyak lah tu eh lah. Ah, karena nasi gabu mo ni. Dah. Ah, kemudiannya dah gitu mo. Kalau nak wi Allah Subhanahu Wa Taala terimakan doa-doa kita, maka kita kena jaga 9 syarat saat ni. Pertama makan benda cuci, benda halal, pakai benda halal. Lepas tu orang panggil doa tempat cuci, tempat bersih, dalam tempat yang cuci seperti masjid, surau dan ataupun dalam bilik kita yang cuci. Yang keempat kena duduk le asmaya semua. Yang kelima dah kita saat ni tu kena dah cuci daripada dah besar dah kecil. Yang keenam kena istighfar serta taubat. Yang ketujuh kena doa bagi ibu bapa, rabbi firli wali walidayya. Yang ke nah lapai kena selawat tan Nabi yang sembilan dah. Kamu dia amanah royak hujung ni deh. Ha, hujung katanya Nabi kata sallallahu alaihi wasallam ada satu cerita dah. Nabi katanya wa fil khabari an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ha ni hujung semua dah. Ambo nak klik jauh gini. Kurulah dah ni. Ha deh. Royak cerita yang khimok mitok lalah mo nak gi sikit gitu. Wa fil khabari an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sampai pada satu cerita daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu qalbasa Nabi kata, Nabi ada sebeda man qara'a suratul ikhlasi. Barang siapa yang baca suratul ikhlas,
yani kul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim, kul huwallahu ahad. Dia baca ni. Fil faraidi di dalam semaya fardiyah wa surah. Dia baca Fatihah rakaat pertama, pas surah dia baca bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad. Rakaat pertama dia baca Fatihah waladdallin amin. Pati baca bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Katanya Nabi, ghafarallahu lahu wa liwalidayhi. Allah Ta'ala akan ampun dosa dia. Dosa orang mana dia baca lesmaya fardu dia, dia baca Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hingga akhir pati baca kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad. Allah Ta'ala ampun dosa dia dan ampun dosa bagi dua ibu bapa dia. Patu wa mahasmahu min diwanil ashqiya. Dan Allah Ta'ala akan hapuskan nama dia. Nama dia tertulis daripada diwan ashqiya. Tulis nama dia tu daripada diwan catatan orang celaka tu hapus. Kalau misalnya dalam diwan, dalam catatan malaikat tu, orang ni satu orang celaka, orang ni satu orang jahat, orang ni satu orang dicelakai oleh Allah Ta'ala, maka dengan sebab dia baca Fatihah dan dalam surah dia baca kul huwallah, Allah Ta'ala akan hapuskan nama kecelakaan tu di dalam diwan bagi kecelakaan daripada surat catatan malaikat itu. Lepas tu, wa katabahu, dan menulislah ia, ia Allah Ta'ala akan dia kata seorang ni fi diwanis su'ada. Malaikat akan tulis, Allah Ta'ala suruh malaikat tulis di dalam catatan orang-orang yang bertuah. Itulah ibu bapa, ada satu daripada orang-orang yang dulu-dulu dia pernah, dia pernah bacanya di dalam semaya dia. Ada satu orang hikayat meriwayatkan cerita yang terakhir, huqiyah an ba'di salihin annahu ra'a fil manam mi'ata hamamatin min hamami Makkah. Bila ru'usin, dicerita daripada setengah orang soleh, annahu ra'a fil manam, dia nampak dalam mimpi dia. Dia nampak dalam mimpi dia, nampak ke apa? Mi'ata hamamatin. Nampak 100 ekor burung merpati. Dalam mimpi dia, dia jumpa apa? Dia nampak 100 ekor burung daripada burung merpati. Min hamami Makkata, daripada burung pati Mekah. Kita pergi Mekah ketika kita gelebah, kau dapat sahaja. Kalau Madinah sedap nak, kau dapat Masjid Ghamamah, Masjid Madinah. Kita wip upah, kita gelebah. Kamu ni yang mimpi, dalam mimpi dia tengokkan 100 ekor burung merpati daripada merpati Mekah. Bila ru'usin, dalam mimpi bupati satu ekor tak ada kepala lah kau. Tak ada kepala. Lepas tu, falamma intabah, maka tak kalau dia tu khabar ia sedar daripada tidur. Apabila ia terkhabar dan tersedar daripada tidur, qassa, mencerita ia, ru'yahu, akan mimpinya. Ya, kita akan mimpi dia, alal mu'abbiri, di atas orang yang pandai takbir mimpi. Dia pun cerita takbir, kata, eh lagu mana ya syekh, lagu mana. Dia mimpi semalam, kata dia ni tengok burung pati 100 ekor tak ada kepala saja. Lagu mana orang takbir? Dia tanya orang pandai-pandai takbir mimpi lah. Supaya orang mimpi kata makan daging babi, dah pernah takbir? Bapak, kita tidur malam mutah je selera tepi batal kita. Mimpi ke? Mimpi makan daging babi semalam. Pandai takbir kan? Orang tak pandai. Oh, cuma mu ni. Oh, teruk mu ni. Mimpi yang kira-kira habis. Ya, bukan. Ulama takbir kan? Tok guru kita takbir kan? Apabila seorang mimpi makan daging babi, orang ni nak murah rezeki, orang ni nak jadi pengkat yang tertinggi. Dia balik tu, dia balik tu. Apabila seorang mimpi makan babi dalam tidur, mutah yak selera. Tepi batal je selera. Nak takbir ke kau anak? Kalau takbir betul-betul, teruk ni, makan najis banyak ni, makan benda sebab. Tak. Orang mimpi makan nabi, orang ni darjat dia nak kau tinggi, rezeki dia nak kau murah, dan orang ni nak beruntung. Supaya dia mahu mimpi, dia tak ngawak. Dalam mimpi nampak burung pati 100 ekor, daripada burung pati Mekah, tak ada kepala. Pahaya royak dah sedar main cerita pada orang mentakbir. Faqala lahu, maka orang mentakbir royak dia kan? La'allaka,
barangkali engkau ni. Ha, okay, takbir kata. La'allaka barangkali engkau ni. Qara'ta engkau baca surat al-ikhlas. Engkau baca surat al-ikhlas. Tapi mi'atan. Seratuh mi'atan marratin. Seratuh kali. Tapi bila tasmiyatin. Membaca sungguh. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Seratuh kali. Tapi engkau tidak baca Bismillahirrahmanirrahim. Ini kula takbir mimpi sebab pun engkau nampak burung pati 100 ekor dengan tak ada kepala di dalam mimpi engkau, maka orang mentakbir, mentakwilkan mimpi, engkau baca Qul huwallahu 100 kali sungguh, tapi engkau tak ada baca Bismillah. Engkau baca Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia pula Qul huwallahu, engkau tak baca Bismillah. Pasal jawab lah ke mana? Faqal, maka berkatalah seorang mimpi ni sadaqta, benar engkau ya mu'abbir, engkau benar. Ha, inilah dalam mimpi dia. Apa nak suka ni raya mok deh. Minta maaf mok. Kalau mok saya tak buat di rumah deh. InsyaAllah bagi kali lagi. Deh insyaAllah amok agak kemaafan. Kalau ada terkasar bahasa, kasar cakap pe, amok agak maaf. Tak biasa lagi nak ceramah kena nak dua kali. Tak biasa lagi. Tak biasa lagi. Pantah di teluk perah ni mula-mula sekali. Ingat lama ni. Nak kali pertama tak jadi. Tu imi mari dah nak nikah tapi cuba tak mari. Deh, kena nak semula pula deh. Ha, sekadar ni dulu marak kemaafan. Kalau ada tersalah, tersilap, ada terkasar bahasa, ataupun makin hati, ataupun tak sedap di hati, deh, hak tak molek tu daripada nafsu mu sendiri, daripada kejahilan mu sendiri. Hak mana hak sedap, hak mana boleh terima, hak mana boleh buat amal, hak tu daripada Allah, hidayah pada Allah, taufik pada Allah. Lepas tu amal harap kemaafan, kalau ada silap salah, ambil daripada hujung rambut sampai hujung kaki, daripada kanan sampai kiri, harap maaf kepada orang teluk perah, beribu-ribu kemaafan, beribu-ribu nah kemaafan dan kesalahan kalau ada silap salah, kalau tak boleh tak boleh lelaki selah ataupun lelaki pantai ini buah pot dah amal harap kemaafan banyak-banyak, insyaAllah. Lepas tu orang sini biasa pergi ke rumah-rumah ni, ada orang sore dua, sore pergi patut kawasan ni, ramah kau ni tu pergi ke rumah-rumah ramah ni dah. Tapi orang teluk buah ni pun ada dalam 2-3 bulan lepas dah. InsyaAllah amal doanya minta Allah Ta'ala wirrahman. Lepas tu tanah sini jadi bombing Ardun Mubarakah, tempat tarikah dan tempat mengaji, tempat pusat agama pada masa lagi kadate. Tuhan tunjuk dan ilamat keberkat. Maharaknya minta Tuhan jadi orang sini bersatu, berstokoh, lagi pula bersatu dan berstokoh, dan pula stokoh hati, stokoh jiwa, stokoh kanan dan ha, semua segala dah sorok pustaka dan bergadai bahu untuk nak memajukan masyarakat, nak memajukan ahli kampung, nak memajukan ahli kampung di sini semua. Patut kita minta lah Tuhan rahmat kepada kita semua dengan berkat bulan Rajab dan bulan Syaban, dengan Isra' dan Mi'raj ini. Amal harapnya kepada resmi selamat dunia dan akhirat, dunia hasanah, akhirat hasanah. Ha, minta lagu itulah amal mintanya. Dia kata aku lukau zika, aku lukau lihaza wa astaghfirullahal azimali walakum walisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minin fa astaghfiru inna wa furu rahimu.